wallahi wabarakatuh dan salam sejahtera tu bulan tu bintang tu pucuk kayu ara hai selamatlah datang datang dengan gembira tu bulan tu bintang tu pucuk kayu ara datang dengan gembira mantapkan bahasa kita Hai murid-murid, kita berjumpa lagi dalam PKP ini. Hari ini saya Cikgu Rosyatimah binti Al-Muhammad daripada SMK Bertam Indah bersama dengan saya Puan Roziah binti Mat Sawai dari SMK Bukit Jambul. Pada hari ini anak-anak murid sekalian berpeluang untuk mengikuti program teknik menjawab bahasa Melayu kertas 2 SPM. Nantikan ya anak-anak sekalian. Baiklah murid-murid, kertas 2 ini bahagian yang paling penting ialah rumusan. seperti yang kita tahu rumusan ini merupakan bahagian yang mempunyai banyak markah iaitu sebanyak 30 markah. Rumusan ini juga seperti yang semua kamu tahu Ada empat isi, empat bahagian yang perlu kamu kuasai Iaitu yang pertama ialah pendahuluan Markahnya sebanyak dua markah Yang kedua isi tersurat Iaitu kita kena uh, nyatakan enam isi tersurat Jadi enam isi tersurat, enam kali dua Kita akan dapat dua belas markah Kemudian bahagian yang ketiga ialah isi tersirat. Kamu hanya perlu nyatakan hanya dua sahaja isi tersirat. Kamu akan dapat empat markah. Kemudian bahagian yang keempat iaitu bahagian kesimpulan. Bahagian kesimpulan ini juga ada dua markah. Jadi jumlah semua markah yang kamu dapat, markah isi ialah 20. Kemudian sekiranya kamu mendapat markah 20... Markah bahasa sekiranya tidak ada kesalahan, tanda baca dan sebagainya, pemeriksa akan memberi kepada kamu 10 markah. Jadi untuk bahagian rumusan ni, pemeriksa boleh memberi kepada kamu 30 per 30 markah. Okey, faham? Nombor Jadi kita teruskan bagaimana kita hendak menjawab bahagian pendahuluan. Kita tengok sini. ya. Okey, lihat. Ini ialah contoh soalan. Ha, baca petikan di bawah dengan teliti. Kemudian buat satu rumusan tentang persediaan-persediaan graduan sebelum memasuki alam pekerjaan dan usaha-usaha yang perlu dilakukan untuk mengurangkan masalah pengangguran. Jika dilihat pada soalan ini, kamu mesti cari dulu yang mana fokus satu, yang mana fokus? Dua. Okay, ha? Fokus satu ialah selepas tentang. Ni. Ha, dekat soalan nanti akan dihitamkan. Dari persediaan ni sampai lah sebelum dan ni akan dihitamkan. Maksud uh, uh, perkataan yang dihitamkan yang pertama tu kita anggap sebagai fokus satu. Kemudian selepas dan ni usaha-usaha yang perlu dilakukan untuk mengurangkan masalah pengangguran itu ialah fokus dua. Fokus satu ialah untuk mencari isi tersurat. Isi tersurat iaitu isi yang ada dalam petikan. Manakala fokus dua ialah untuk membantu kamu mencari isi tersirat. Okey ya. Okey, kemudian untuk apabila kita nak membuat pendahuluan, tengok di sini. Beri perhatian kepada fokus satu. Tengok di sini ya, perhatian fokus satu ni untuk nak bina pendahuluan kamu mesti sinonimkan perkataan selepas perkataan tentang. Jadi semua soalan SPM mesti ada perkataan tentang. Jadi selepas perkataan tentang tu kamu tengok apa perkataannya kamu sinonimkan. Ini untuk mendapat markah pendahuluan. Okey? Jelas? Jadi tengok. Bila kamu dah dapat perkataan tu kamu sinonimkanlah. Kalau soalan tu tadi dia kata tentang punca. Jadi kita tukar nanti faktor, faktor ataupun sebab, sebab. Kalau soalan tu dia naik ha, tentang masalah, jadi kita tukar dengan kekangan. Begitulah seterusnya. Jadi ini antara yang telah keluarlah dalam peperiksaan SPM. Jadi eloklah pelajar-pelajar kamu semua kalau boleh hafal lah apa ni perkataan-perkataan ni. Okey, tengok lagi. Ha, ini adalah cara nak membuat pendahuluan. Okey eh? tadi cikgu dah terang, perasa ni memulakan ni. Sebab kita dah dapat soalan rumusan, kita mula dengan rumusan. Cikgu guna cara ni, cara ni memang kamu akan dapat markah 2. Kalau cara yang dulu memang di sini kita letakkan petikan. Itu sukar sikit. Sebab kalau kamu letakkan sini petikan, di sini ni kamu tak boleh salin dah fokus 2. Kamu kena cari sama ada latar tempat ataupun latar masa. Jadi yang cikgu bagi ni, ini sangat senang kamu dah boleh dapat dua markah bukan dua markah sebab markah isi dua markah bahasa satu. Jadi di sini saja dekat pendahuluan ni kita akan dapat tiga markah. Okey kita tengok ah perasa nak mulakan rumusan. Yang pertama kita mesti tulis rumusan. Ada calon-calon tak tulis rumusan ni, dia tulis petikan. Tapi yang lain ni dibuat cara ni akan dapat satu markah saja. jadi ingat bila kita buat rumusan yang perasaan yang pertama ni mesti tulis rumusan membincangkan. Yang ni tadi kita dah sinonim kan? Jadi kita sinonimkan, kita pilihlah salah satu sahaja. Sama ada langkah-langkah ke, persiapan-persiapan ke. Okay? Pilih satu saja. Yang nombor tiga ni ialah kita salin saja fokus satu dan salin saja fokus dua. Salin semua. Okey ya, jelas? Tengok yang cikgu Bu dah buat. Ha, oh, ni. Jadi, Nampak ni, rumusan, membincangkan, yang ni kita dah sinonim tadi kan. Langkah-langkah graduan, ini adalah fokus satu ni. Graduan sebelum memasuki alam pekerjaan dan usaha-usaha yang perlu dilakukan untuk mengurangkan masalah pengangguran. Jadi di sini akan dapatlah tiga markah. Okey, jelas? Mereka untuk bahagian, macam mana kita nak dapat markah untuk bahagian pendahuluan. Okey? kita pergi pula ke perenggan yang kedua. Okey, yang ni pendahuluan ni kita buat satu perenggan perenggan yang pertama. Ni sekarang kita tengok perenggan yang kedua untuk kita menulis isi tersurat. Jadi macam mana kita nak mencari isi tersurat dalam petikan? Okey, inilah okey selalunya lah, selalunya isi tersurat ni akan dapat dilihat dalam perenggan yang pertama tapi kalau perenggan pertama tu di akhir di baris yang akhir tu kalau di baris awal tu itu selalunya pengenalan dalam petikan tu. Jadi kita tengoklah dalam perenggan pertama tu yang bahagian akhir. Kemudian kamu tengok perenggan kedua, perenggan ketiga mesti ada isi tersurat. Ah kemudian dalam perenggan akhir pun kalau ada pun bahagian yang di atas. Sebab petikan yang di bawah sekali tu selalunya ialah bahagian kesimpulan. Okey? Okey. Yang pertama, ha, jika kita nak mencari isi tersurat, cikgu ada beberapa cara, ada beberapa kaedah yang kamu boleh jadikan sebagai panduan. Yang pertama, kita guna kaedah mencari penanda wacana ataupun kita kata PW. Ha, cikgu selalu terang kepada pelajar, cikgu kita guna PW. Ah inilah antara contoh-contoh penanda wacana yang selalu ada dalam petikan rumusan. Ha? Kamu tengok yang ni. Jika kalau antaranya agak semua lah. Okey, ini adalah contoh-contoh. Okey. Ha, tengok ha? cikgu akan bagi bukti. Okey, ya. Ha? Nanti cikgu akan bagi bukti ah uh, kat mana pandawa channel. betul tak cikgu kata yang pandawa channel tu ada isi tersurat. Okey, kaedah yang kedua. Kaedah yang kedua ialah kita rujuk fokus satu. Fokus satu tadi siap menceritakan berkenaan dengan siapa dalam petikan tu? Ha, tadi dia kata siapa? Graduan. Ha, soalan tadi yang cikgu baca tadi graduan. Ada soalan SPM 2017 ha, dia naik berkenaan fokus satu dia komsas. Ha, okey. Kemudian kamu kena tahu kata ganti nama graduan tu. Yang kadang dalam petikan tu dia mula dengan mereka. Ha, mereka tu ialah kata ganti nama graduan. Ah ha, okey. Yang kadang dia letak terus komsa komsa Ha, lepas tu dia guna mereka, okey ah. Ha? Kemudian yang ketiga, ini panduan yang ketiga kamu rujuk kata tugas. Ah. Ha, okey, katakanlah tadi dia kata petikan uh, di bawah membincangkan langkah-langkah. Ha, jadi kalau soalan tu dia nak langkah-langkah dalam petikan tu mesti ada. Petikan ada perlulah, hendaklah, mestilah. Ah ha, itu merupakan panduan dia sebagai isi tersurat kalau soalan tu kata tugas dia punca sebab faktor kamu cari dah dalam petikan tu mesti ada disebabkan kerana oleh okey dan kalau yang ketiga petikan tu membincangkan kesan kepentingan kebaikan jadi kamu carilah mesti ada Saya juga akan tunjuk bukti kepada kamu okey kemudian ha ni bukti yang cikgu nak tunjuk kepada kamu ah tengok ah ini cikgu buat analisis soalan SPM 2016. Tengok ah. Penanda wacana ada empat. Fokus satu tu iaitu semua dan ataupun remaja ada tiga. Jadi nampak tak empat campur tiga di sini, kamu dah dapat tujuh isi tersurat. Sedangkan kalau kita nak jawab proses SPM, nak dapat markah penuh, kita hanya perlu cari enam sahaja. Jadi di sini dah membantu kita dah ni. Jadi jadi kalau kamu faham teknik ni, kamu dah boleh cari lah. Okay, nah? Kemudian kita tengok tahun 2017. Isi tersurat dia ada dua. isi tersurat, nah? penanda wacana dia ada dua. Di situ. Mana kalau fokus satu, iaitu yang mula dengan perkataan komsas, ada lima. Okay. Jadi lima campur dua dah jadi tujuh. Jadi kamu dah dapat dah enam isi tersurat. Kamu ada satu lagi simpanan isi tersurat. Okey tak percaya ha, cikgu cik tunjuk kamu nah okey tengok ni sini ya tengok uh, kalau kita lihat uh, perenggan yang pertama tu apa nampak lah sini sehubungan dengan itu itu ialah penanda wacana uh, kan sehubungan uh, dengan itu semangat patriotik nampak tak fokus satu tadi semangat patriotik uh, jadi inilah jawapannya ni Ha nampak. Jadi penanda wacana ni betul lah. Ha? Ada penanda wacana, kadang-kadang dia ada penanda wacana dan dia ada juga fokus satu tu. Dia ada dua-dua. Ha jadi betul lah. Ha? Satu kita dapat. Tengok yang kedua pula. Yang kedua dia kata pada masa, apa? pada masa yang yang sama. Okey, ini penanda wacana. nampak ah. Ha? Kemudian kita tengok lagi di bawah tu, di samping itu penanda wacana juga. Kemudian perenggan yang kedua lagi selain itu penanda wacana. Tengok lagi perenggan yang terakhir. Uh, tu semangat patriotik. Okey. Kemudian ah uh, yang ni pada uh, remaja. Uh, remaja tadi kalau fokus satu tadi dia ada dua. Dia fokus kepada semangat patriotik dan juga kepada remaja. Jadi mula dengan remaja ni pun kita dah dapat dah isi tersurat. Jadi ini sangat memudahkan kamu untuk mencari isi tersurat. Okey? Jelas? Ya, okay. cikgu sambung lagi. Cikgu harap kamu faham. Ya, yang pertama kita cari apa? Cari penanda wacana. Yang kedua, kita tengok fokus soalan tu berkenaan dengan siapa? Adakah berkenaan dengan graduan adakah berkenaan dengan semangat patriotik? Kemudian kita tengok lagi kalau dia kata graduan ke kita tengok lagi kata ganti nama yang akan digunakan. Okey. ini pula ialah contoh soalan SPM 2017. nampak penyalur wacana sini ada dua sahaja. Okey, pelajar boleh tengok ah. Yang banyak di sini ialah dia fokus kepada apa yang nak ditanya iaitu Komsas dia dia komsa. Jadi semua petikan tu dia mula dengan komsa, komsa, komsa. Kemudian dia, kalau dia tak kata komsa pun dia kata komponen sastra. Jadi komponen sastra tu ialah samalah dengan komsa. Okey ya. Jelas? Ini contoh. Kemudian kita tengok pula soalan SPM 2018. Yang ni yang kita bincang tadi ni yang graduan tu. Okey ya. Tengok ah fokus satu Persediaan-persediaan graduan sebelum masuk ke alam pekerjaan. Penanda wacana ada tiga. Iaitu kepada isi yang kedua, isi yang keenam, isi yang ke lapan. Yang ni cikgu tak tanda kat kamu. Cikgu nak kamu cari sendiri. Kembaliklah tengok soalan SPM 2018. Manakala graduan ni, dia ada isi satu. Lepas tu dia tak guna graduan, dia guna perkataan mereka iaitu kata ganti nama ada dalam isi yang ketujuh. Jadi cikgu uh, sebab apa cikgu banyak guna soalan-soalan SPM yang lalu? Sebab soalan-soalan SPM yang lalu ni memang terbukti berkualiti. Kalau kita nak dibandingkan dengan soalan-soalan yang telah kita buat sendiri ya, yang cikgu-cikgu sekolah buat sendiri. Jadi cikgu buat macam mana dekat sekolah cikgu? Cikgu hanya latih to be ya, budak-budak cikgu buat soalan-soalan SPM yang lalu. Sebab kalau mereka dah boleh kuasai kaedah-kaedah yang cikgu ajarkan ni, insya-Allah mereka memang boleh jawab. Ha ingatlah, bahasa Melayu ni jangan ingat oh kelas depan pandai, kelas belakang tak pandai, tak. Ha cikgu buktikan cikgu dah dah mengajar hampir dekat 30 tahun dah. Cikgu mengajar dari kelas nombor 1, nombor 2, nombor 3 sampai nombor 7 cikgu ada cikgu mengajar. Tetapi kelas cikgu, kelas nombor tujuh pun bahasa Melayu dapat A. Sebab apa? Mereka faham. Yang penting faham, rajin. Kemudian mereka juga nak berubah. jadi cikgu harap kamu nanti ambil lah soalan SPM 2018 ni. Kamu cuba kaedah yang cikgu bagi tadi. Uh, ini, ni soalan dia nak. Okey. ini cikgu nak bagi sekarang apa ni cara nak tulis isi tersurat ha, ni. Okey, sekarang macam mana cara nak tulis isi tersurat? Ah, ha, bila nak tulis isi tersurat, dah berubah dah. Tiga faktor yang ni dia dah berubah. Kalau dulu kamu boleh mula dengan antaranya. Tapi sekarang sejak kebelakangan ni lembaga dah tak terima dah antaranya. Lembaga nak tulis balik fokus satu tu ha, fokus satu tadi ya. Misalnya kalau uh, fokus satu dia punca-punca berkurang, berkurangnya bekalan air ialah ha, macam tu. Kalau fokus satu dia bincangkan ngusan cara-cara memupuk semangat patriotisme bila nak tulis isi tersurat terus ambil fokus satu. Ha, Okey. Kemudian barulah kamu masukkan isi-isi dia. Okey, ha. Kemudian nak cari isi tersurat pula kamu kena buang contoh-contoh. Yang ni pelajar cikgu pun kadang, -kadang diambil juga contoh-contoh. Contoh tak perlu ambil nah isi tu surat ambil isi-isi penting sahaja. Contoh tak perlu ambil. Tapi kalau dalam karangan kena ada contoh. Sebab kalau tak ada contoh karangan kamu tak menarik, ha? tak berkualiti. Jadi kalau dalam rumusan tak payah. Kamu hanya ambil isi sahaja. Ha? Jadi contoh, misalnya kalau dalam petikan tu ada contohnya, misalnya seperti tu tak payah ambil. Ha, ataupun kamu buanglah huraian yang ada yang supaya agak semua ni menunjukkan huraian. Oh, jadi tak perlu ambil. Okey ya. Ha. Okey ya. Ha. Tengok ni nota yang bagi pada kamu. Nampak ah? Ha. Kita kena membuang perkataan ayat murid hendaklah memotong okay, yang ni. Yang ni yang cikgu nak bagi tahu. Kadang-kadang bila kita semak ah ha, apa ni rumusan, pelajar dia kira-kira dia tengok-tengok rumusan dia lebih pada 120 patah perkataan. Lepas tu macam mana dia nak potong? dia potong kadang-kadang, dia buat banyak kali lah. Line-line tu tak payah. Kamu hanya ambil baris, kamu potong sekali saja. garis sekali saja, itu dah cukup. Tak payahlah kamu double-double-double sampai nampak uh, dakwat tu gelap kat situ. Jadi tak payah. Ha? Okay. Kemudian satu lagi, kadang-kadang ada juga pelajar tanya cikgu. Cikgu, petikan ni memang isi tersurat. Tapi... Adakah kami kena salin semua? Okey ya? Eh? Sepatutnya kamu kenal salin semua supaya tak nampak kata kamu menyalin bulat-bulat. Kamu hanya tukar perkataan depan tu je lah. Kalau di depan tu dia ada perkataan uh, subjek dia, kamu guna selain itu. Kamu guna penanda wacana. Bila kamu guna aja penanda wacana, itu menunjukkan ayat kamu. Bukannya kamu salin bulat-bulat. Okey? Okey, ini lagi contoh-contohlah. Ini cikgu bagi contoh ayat atau perkataan yang perlu dikekalkan. Okey. Sebenarnya ada juga orang pertikaikan, cikgu kalau saya guna penanda wacana dalam isi tersurat, saya takut nanti uh, rumusan saya panjang. Nanti bila sampai kat kesimpulan dah tak dikira dah. lebih 120 perkataan. Okey, tengok macam ni. Faham betul-betul ya. Kamu perlu guna penanda wacana Sekiranya dalam petikan tu Kamu tak tahu nak letak apa subjek dia ha, Macam contoh tadi lah kita kata Komsas Kalau dalam petikan tu dah ada dah mula dengan komsas Kamu tak payahlah guna penanda wacana Tapi kalau dia tak ada komsas ha, dia, dia kata selain itu ha, Kamu terus salin je lah Sebab kalau kamu tak guna penanda wacana ni Kamu terus saja salin isi dia Pembangunan lembaga tak terima sebab lembaga anggap tak ada subjek. Maksudnya. Jadi sebab itulah penanda wacana ni kadang penting. Kalau cikgu, cikgu ajar budak cikgu, memang letaklah penanda wacana. Sebab kadang, kadang pelajar ni dia tak faham yang mana satu subjek. Dia tak tahu nak cari yang mana satu subjek. Okey, kemudian. Kita tengok lagi. Ini ialah Cikgu bagi juga contoh kepada kamu, contoh jawapan. Ini bukan contoh, ini memang jawapan isi tersurat yang soalan SPM yang persediaan-persediaan graduan tu. Jadi di sini kamu ada 8 isi tersurat yang kita dapat. Cuba tengok di sini. Okay, ini yang cikgu nak tunjuk kamu pentingnya penanda wacana. Kalau kamu tengok nombor satu ni, ni apa persediaan-persediaan graduan ni, dia mesti pun mempunyai kemahiran interaksi sosial. Okey, kalau nombor satu ni kita tak payah guna penanda wacana dah sebab kita mula dengan tadi apa? persediaan, persediaan tu fokus satu. Okey. Bila kamu nak masuk yang nombor dua ni, nampak kamu tak tahu nak letak siapa ni. Jadi, lebih selamat kamu letak penanda wacana. selain itu, apa? menguasai kemahiran komunikasi yang berkesan. Okey, dapat maka. Kalau kamu tak letak, kamu terus titik. kamu titik, lepas tu kamu terus sambung. M ni kamu buat huruf besar menguasai kemahiran. Walaupun jawapan ni betul akan dapat kosong markah. Sebab kamu tak letak subjek dan graduan. Tapi kalau kamu letak penanda wacana, kamu selamat. Akan dapat dua markah. Okey. Ini jawapan yang ketiga. Penguasaan bagi jenis bahasa, beretika. Ada lapan lah. Selalunya soalan SPM. paling banyak pun uh, 10 tu jarang 10 jarang kebanyakannya uh, 8 atau 9. Okey ya. ini cara tunjuk pada kamu cara nak menulis. Ha, Itu dalam perenggan yang kedua, kamu mula nampak ni? Fokus satu tadi mesti ambil balik persediaan-persediaan ya? graduan sebelum memasuki alam pekerjaan ialah mereka perlu mempunyai kemahiran interaksi sosial titik. Ha, yang ni kita guna subjek apa? Graduat. Nampak Graduan perlu menguasai kemahiran komunikasi yang berkesan. Okey. Yang ni cikgu tak mahu cikgu nak penanda wacana. Nampak penting tu. Selain itu, penguasaan berbagai jenis bahasa. Dapat dah. Dua markah. Kalau kamu titik, kamu terus letak penguasaan berbagai jenis bahasa, kamu akan dapat kosong markah. Sebab kamu tak letak subjek di depan. Seterusnya. Seterusnya memiliki apalah. Kamu ambil enam sahaja untuk isi Tersurat. Okey? Mudik-mudik jelas? Okey. Kita sambung pula. Bagaimana kita nak mencari isi tersirat? Okey. Isi tersirat tidak ada dalam petikan. Kamu kena berfikir sendiri. Tetapi panduan dia di sini. Kita tengok yang fokus dua tadi ni. Fokus dua tadi dia kata apa? Usaha, usaha. Okey? Jadi... Kita fikirlah apa usaha-usaha ni untuk nak nak apa bagi graduan dapat kerja. Kita sekarang ni kita tengok ramai eh graduan-graduan yang uh, tidak ada pekerjaan selepas keluar daripada universiti. Jadi kalau kita tengok usaha-usaha siapa? Adakah usaha ibu bapa nak nak cari kerja kat anak-anak dia? Adakah usaha pihak sekolah? Jadi kamu tanya diri kamu. Sebab untuk nak jawab BM ni kamu bahasa Melayu ni kamu kena ada dalam tu. Maksud dia kamu bayangkan kamu ni graduan kamu keluar habis belajar sampai universiti dapat ijazah, kamu keluar tak ada kerja. Jadi apa yang kamu kena buat? Adakah usaha bapak kamu nak pi cari orang minta kerja untuk kamu? Adakah usaha pihak sekolah pula pi jumpa cikgu pula, cikgu tolong cari kerja kat saya. Jadi dari sini kita fikir tentulah usaha-usaha ni terletak 80% di tangan siapa? Ha, kerajaan lah kita kata. Ha, kerajaan lah kena buat sesuatu. Betul tak? Ha, Okey, jadi barulah kita cari isi itu surat. Dan kita di sini usaha-usaha dia kerajaan dengan uh, graduan tu sendiri. Ha, graduan tu kena buat apa? Ha, graduan tu kena berubah. Ha, macam sekarang graduan tak boleh dah berfikir uh, selepas keluar universiti nak kerja makan gaji sahaja. Tak boleh dah. Ha, jadi di sini usaha-usaha ni tentulah uh, apa ni atas tindakan graduan itu sendiri, diri sendiri dan juga kerajaan. Kita tengok. Ha, oh, ini isi tersirat. Ini. okay, isi tersirat dia apa? Usaha-usaha yang perlu dilakukan ini cikgu rujuk kepada kerajaan. Kerajaan kena buat apa? Mewujudkan jawatan-jawatan baru. Memberi apa? Bantuan modal kepada graduan-graduan yang apa? ingin apa ni membuka perniagaan. Kemudian mengurangkan pengambilan buruh asing. Sebab apa? Sebab kalau buruh asing ini kurang, tentulah graduan kita ni boleh bekerja kan ambil mengambil tempat berhasil gitu ha, dan yang yang seterusnya mengutamakan rakyat sendiri okey ya ha? ini adalah contoh berapa kamu kena ambil kamu hanya perlu ambil dua sahaja ha, dua sahaja okey ada pelajar tanya saya cikgu aa, bagaimana kalau aa, isi tersurat nak buat empat saja ha, yang yang tersirat ni nak nak lebih Aha. boleh tak boleh, tetapi apa? Menjerat diri sendiri lah. Sebab apa? Isi tersurat tu dia nak paling banyak enam, kita carilah enam. Sebab tersurat tu dah ada dah dalam petikan. Yang ni kita kena berfikir. Ha, dia tidak ada dalam petikan. Kamu kena berfikir sendiri macam mana nak buat ha, berdasarkan fokus dua. Okey ya. Ha. ha? ini contoh cara menulis isi tersirat iaitu perenggan yang ketiga. Tengok ha. Usaha-usahanya, nampak ni? Cikgu ambil balik yang fokus dua tadi. Usaha-usahanya ialah, nampak? Mesti letak subjek. Kerajaan mewujudkan jawatan-jawatan baharu dan menyediakan bantuan modal untuk menjadi usahawan. Ini jawapan ni sekiranya uh, pihak yang sama. Katakanlah Aa, jawapan ni kita nak buat satu kerajaan kita nak buat satu graduan tu sendiri. Jadi di sini kita kena letaklah subjek dia. Hmm macam lah. usaha-usahanya ialah kerajaan mewujudkan jawatan-jawatan baru. dan apa dia? para graduan tu sendiri hendaklah apa? Ha menyambut. Masuk dia kena letak siapa di sini? Siapa ya buat apa? Di sinilah selalunya calon aa, tak dapat markah. Calon tulis dah betul dah. Ha contoh dia, ha contoh dia calon aa, katakanlah kita kata soalan dia um, um, memupuk semangat membaca contoh ha lepas tu uh, dia kata pihak sekolah pihak sekolah mengadakan pameran hmm. pihak sekolah mengadakan kempen sampai itu betul tu kempen tapi apa dia tak sebut kempen apa dia kena sebut kempen membaca pameran apa pameran membaca kena sebut perkataan tu disebabkan perkataan membaca tu kamu tak sebut dah dapat kosong markah. Jadi kalau soalan tu kata uh, kempen uh, membasmi dadah, kena ah, habaq uh, kerajaan uh, mengadakan kempen besar-besaran uh, membasmi dadah. Sebab tu tak boleh kata kempen besar-besaran titik, tak boleh. Uh, mesti sebutlah ha, apa benda yang uh, nak di kita nak katakan, ha. Okey. Kemudian tengok, ini ialah kesimpulan. Okey, kesimpulan ni senang saja. Yang pertama kamu hafal aja penanda wacana ni. Tak payahlah duk tukar. Ramai pelajar nak tukar tuntasnya lah, konklusinya lah tak payah. Yang tu kamu tukar bila kamu jawab karangan. Sebab dalam karangan untuk kesimpulan kalau kita tukar setiap kesimpulan tu dengan perkataan yang sinonim untuk kesimpulan ni kita akan dapat markah kosa kata menarik. Betul tak? Tapi untuk uh, rumusan tak payah dia tulis yang lain, tulis kesimpulannya saja. Cikgu takut nak nanti kamu tulis tuntasnya kau tersilap eja. Kalau kamu silap eja saja, sedangkan isi kamu dapat 20, dia tu ada ejaan yang kamu silap, tak dapatlah markah bahasa 20, jadi tinggal 9. Rugi ya. Jadi tak payahlah di sini nak tukar-tukar apa. Kamu tulis saja kesimpulannya. Ini cadangan siapa, mesti ada siapa sebab dalam petikan tu dia cerita berkenaan apa? berkenaan dengan graduan. Ha mestilah tulilah. Setiap graduan perlu buat apa? Kalau petikan tu cerita berkenaan dengan apa ni pihak sekolah, kena sebut pihak sekolah. Kalau misalnya dalam petikan tu cerita semangat membaca, oh kamu fikir. Ah uh, membaca ni siapa yang main peranan? Diri kita, cikgu, ibu bapa, masyarakat. Ha kalau kamu tengok orang oh, ramai orang main peranan, kamu tulislah kesimpulannya semua pihak. Okey. Perlu ni kena tulis lah. Perlu buat apa? Perlu melakukan, kalau graduan tadi, perlu melakukan persediaan untuk menghadapi pekerjaan. Ini kita ambil dekat fokus satu. Ya, fokus satu tadi. Mesti ambil dekat fokus satu. Kalau kamu tulis, kesimpulannya setiap graduan perlu melakukan persediaan saja. Tulis sampai sini. Kamu tak dapat masalah. Persediaan apa? Ayat tu tergantung. Ambil ayat fokus satu balik. Persediaan untuk menghadapi pekerjaan. nombor 1, nombor 2 bila kamu dah buat sampai dekat pekerjaan ni, kamu akan dapat satu markah sahaja. Untuk nak dapat markah yang kedua, mesti guna kata hubung. Kata hubung dia agak supaya yang ni apa? Masa depan apa? Graduan tu lebih terjamin. Ah yang ni jangan pula pi tulis pula walaupun cikgu dah kata dah kat cikgu selalu kata baca cikgu yang kat belakang ni kamu tulis pilah apa, apa pun yang asalkan merujuk kepada graduan. Ada yang tulis kesimpulannya setiap graduan perlulah melakukan persediaan untuk menghadapi alam pekerjaan agar apa ni negara menjadi aman. Sesuai lah? tak? Tak sesuai lah. Kan tak sesuai. Bila si tak sesuai tak dapat markah lah. Jadi mesti hak kesan ni pun ada kaitan jugaklah dengan graduan tu. Baiklah nombor Sekarang cikgu nak tunjuk contoh Bagaimana kita nak menulis Kesimpulan Okey tengok sini Kesimpulannya Nampak kan? Ha? Kamu mesti letakkan perkataan Kesimpulannya wajib letak Kemudian siapa? Setiap graduan Buat apa? Yang ni kita ambil balik dalam fokus satu lah Perlu melakukan Ini cikgu tertinggal ni eh? Cikgu tertinggal perkataan persediaan-persediaan untuk menghadapi alam pekerjaan. Okey, cikgu dah terang tadi dari kesimpulan ni sampai dah pekerjaan ni kamu akan dapat satu markah. Okey, kamu nak lagi satu markah kan? Okey, jadi kamu letak perkataan agar ataupun supaya masa depan lebih terjamin. Kesan dia. Kesan kepada uh, graduan ni apa ni melakukan uh, menghadapi apa? persediaan untuk menghadapi alam pekerjaan. Okey habis. Sekarang apialah apa ni kita dah bincang dah dari dari pendahuluan, isi tersurat, isi tersirat dan juga kesimpulan bagaimana nak menulis uh, satu uh, rumusan yang lengkap. Jadi cikgu harap kamu baliklah buat latihan uh, yang 2018 tu iaitu graduan tu. Jadi cikgu tak bagilah contoh yang lengkap di sini sebab cikgu rasa kamu semua pun dah tahu ha. Okey jadi kita masuk pula kepada soalan pemahaman rumusan. Baiklah murid-murid, sekarang kita tengok pula bagaimana kita nak menjawab soalan pemahaman rumusan. Okey. Soalan yang pertama. Soalan yang pertama selalunya menggunakan apa soalan rangkai kata. Jadi di sini cikgu tak mula nak bincang panjang-panjang sebab kebanyakan pelajar memang tak boleh jawab soalan ini kalau dapat satu sahaja jadi kita terus dengan soalan yang memang dapat markah banyak iaitu soalan uh, nombor dua iaitu jawapan dia mesti ada dalam petikan, kita tengok haa uh. Pengarang berpendapat bahawa graduan yang menguasai lebih daripada satu bahasa mempunyai kelebihan berbanding graduan lain. Nyatakan kelebihan-kelebihan tersebut. Jadi dalam petikan tu, kamu cari apa? Kata kunci dia, kataan kelebihan. Jadi kita mulalah kelebihan-kelebihan tersebut. Apa dia? Yang yang apa? Kata kunci dia, graduan yang menguasai lebih daripada satu bahasa. Jadi cikgu dah buat dah apa ni, slide ni. Ha, tengok di sini. Ini adalah contoh perenggan yang ketiga tak silap cikgu dalam soalan tu. Cuba tengok. Soalan dia tanya berkenaan dengan apa penguasaan bahasa. Tengok sini. Penguasaan pelbagai jenis bahasa. Ha, sini lah jawapan dia ada di sini lah. apa yang dia dapat. Kata kunci dia sini adalah penguasaan pelbagai jenis bahasa. Jadi sama tak dengan soalan dia tadi. jadi kalau kita tengok sini ada jawapan dia mula dari sini mereka ni mereka dapat berinteraksi dengan rakan sekerja dari luar negara dan berupaya untuk bersaing pada peringkat global sampai sini akan dapat satu markah ingatlah pelajar jangan malas salin yang ni yang yang selalu apa ni cikgu ingatkan ada pelajar dia dapat jawapan ni tetapi mereka kata panjang sangat cikgu Kami tak mau salin semua Tak boleh Kena salin sebab yang ni nak bagi markah percuma Panjang ni kamu salin Panjang dari mereka ni kamu salin Sampailah global ni kamu baru dapat satu markah okay. Kemudian tengok lagi Tidak hairanlah graduan ni. Ini jawapan dia Graduan yang pasti bertutur dalam berbagai bahasa Nampak soalan tadi kan Kelebihan kalau kita ada banyak Boleh menguasai pelbagai bahasa Mudah diambil bekerja oleh syarikat swasta kerana mereka mempunyai kelebihan berbanding dengan keraduan yang lain. Sampai tahun ini baru markah yang kedua. Ha, jangan malah salin juga. Salin semua. Kemudian tengok yang ketiga. Mereka turut, ini keraduan lah kata-kata tadi. Kata ganti nama bagi keraduan ialah mereka turut berpeluang untuk bekerja di luar negara ataupun bekerja dengan syarikat antarabangsa yang berpangkalan di negara ini. Salin semua ni, kamu barulah dapat tiga markah. Ingat, ha? jangan malah salin. Ini yang masalah pelajar kita tak mau salin semua. Ha? Sebab kadang-kadang skema dia kata, mesti ada perkataan ni. Mesti ada perkataan peringkat global. Tiba-tiba kamu salin, kamu malah nak salin sampai pada peringkat global. Jadi tak dapat markah. Kadang-kadang oh, skema kita tak tahu. Jadi kita kena salin semua supaya kita selamat. Okey, ya. tengok ah. Ha? Ha, tengok nombor tiga pula. Ha, yang ni. Yang ni pelajar selalu tinggal. Tak mahu jawab. Sedangkan ini dapat markah banyak empat ni. Ha, yang ni ialah soalan kebat. Seperti yang cikgu kata tadi. Kalau dapat soalan macam ni. Bila dapat soalan, anggap kamu ada di sini. Ha, kamu ni sebagai apa ni apa ni graduan ha, sungguh pun seorang graduan itu belum mendapat kerja tetap hal ini tidak bermakna mereka hanya berpeluk tubuh atau tidak melakukan sesuatu aktiviti yang berfaedah. Pada pendapat anda, nampak? Bila pada pendapat anda, jawapan tak boleh ambil dah dalam petikan. Kita kena bagi jawapan kita sendiri. Apakah aktiviti? Dia nak yang ni je ni. Aktiviti-aktiviti berfaedah yang boleh dilakukan oleh seorang graduan sebelum mendapat pekerjaan tetap. Jadi bayangkan, kamu esok bila keluar universiti, kamu tak dapat kerja lagi. Apa kamu nak buat? Takkan duduk saja ya, rumah kan. Ha jadi kau fikirlah kita nak buat apa? Okey, apa dia kita kena buat apa? Mungkin kita boleh berkebun, menjadi petani moden ke, kita boleh apa? a uh, berniaga kecil-kecilan ke. Okey, kita tengok jawapan dia. Ha nampak? Pada pendapat saya, kena mula jawapan dia pada pendapat saya sebab tadi tanya pada pendapat anda kan. Anda terjadi jadi saya. Kita salin balik aktiviti-aktiviti berfaedah yang boleh dilakukan. Oleh seorang graduan sebelum mendapat pekerjaan tetap ialah apa? Melakukan apa, -apa pekerjaan sambilan. macam tu. Okey. Komo berniaga secara kecil-kecilan. Komo kalau kita nak buat empat jawapan, bertani ataupun berkebun. Lepas tu yang ketiga kita letak kata hubung dan dan membantu ibu bapa. Okey, yang ni kalau kita nak jawab cara kita nak apa dalam satu ayat. Ada pelajar tanya, cikgu boleh tak kalau saya nak titik? Ha, lepas titik tu kita nak guna apa? Jadi kalau kamu nak nak jadikan ini empat ayat, selepas titik kamu gunalah penanda wacana. Ha, contoh dia apa? Ha, pada pendapat saya aktiviti faedah yang boleh lakukan oleh seorang graduan sebelum mendapat pekerjaan tetap ialah Aa, saya bekerja sambilan titik selain itu saya boleh apa berniaga kecil-kecilan titik Lepas tu gunalah seterusnya lah jadi walaupun kamu tengok di sini aa, jawapan 4 ada pelajarnya cikgu boleh tak saya nak letak 5 boleh boleh ha? nak letak 5 pun boleh sebab ini sebagai satu simpanan kalau nombor 2 tu salah tiba-tiba hak -tiba nombor 5 tadi betul dah dapat markah penuh dah ha, jadi Ambo fikirlah yang ini yang yang lubuk markah juga ni. Okey habis ya. Jadi itu sajalah uh, berkenaan dengan soalan pemahaman rumusan. Jadi sekarang kita masuk pula pemahaman komsas. Okey. Pemahaman komsas. Cikgu bagi sekali lalu, ini ialah analisis, tak payahlah kita bincang seperti yang kita tahu, apa ni yang tak naik lagi ni, Ha, ramai lah, boleh kata semua lah satu Malaysia lah fokus cerpen musyi. Kan? Tapi ingat, walaupun cerpen musyi ni tak pernah naik lagi, kita kena tengok juga yang naik Jun. yang naik Jun ni mungkin akan diulang balik kadu, ayam dan raja dan sebagainya. Okey, ha, okay, tengok. Bentuk soalan. Bentuk soalan komsah ni selalunya jawapan yang soalan yang pertama mesti jawapan berdasarkan petikan. Yang ni yang kita kena skor ni. Yang ni mesti jawab juga, cari juga jawapan dalam petikan. Yang kedua pada pendapat anda. Ha, kita bagi pendapat. Yang ketiga ialah soalan komsas. soalan komsas ni ha, selalunya yang ni lah. Cikgu tak mau terang ni, semua kamu dah tahu. Mesti kita tahu lah apa dia nilai, apa dia perwatakan, pengajaran, persoalan. Dia yang ni saja. Tengok Pengajaran, semua sama. Ha, jadi soalan komsas tu selalunya pengajaran, nilai murni, latar masyarakat, perwatakan ini saja yang dimainkan. Ha, apa ni dalam soalan komsas. Baiklah murid, murid. Sekarang kita tengok contoh cerpen Musyi, ya. Untuk soalan komsas, untuk soalan komsas cik guna kamu kena mahir. Ha, mahir menguasai Watak, perwatakan, nilai, pengajaran, persoalan, latar masyarakat dan contoh Sekiranya kamu mahir menjawab soalan-soalan yang berkaitan yang cikgu sebut tadi ni Kamu memang boleh dapat markah penuh untuk Komsas ha? Contoh, cikgu bagi contoh di sini Kalau ditanya perwatakan Mel Kamu jawablah perwatakan dia seorang Seorang ni mesti ada Kataan seorang yang menghormati Contoh dia di belakang ni mel amat menghormati Mushi sebagai seorang pejuang bahasa. Sekiranya soalan tu tanya nilai. Nampak nilai hormat menghormati. Contoh sama juga yang tadi. begitu juga kalau tanya pengajaran. Ingat pengajaran di depan tu, di depan menghormati tu mesti ada kita hendaklah, kita mestilah, kita haruslah. Itu menunjukkan menjawab soalan pengajaran. Kita hendaklah apa? Menghormati tokoh-tokoh dahulu yang banyak berjasa kepada negara. Contoh pun bagi yang sama tadi. Okey, kalau soalan naik persoalan. Persoalan dia siapa kepada siapa? Di sini nampak ni. Persoalan hormat menghormati mesti ada orang muda terhadap seorang tokoh. Kamu tak boleh kata persoalan hormat menghormati saja. Mesti ada siapa hormat kepada siapa. Jadi persoalan hormat menghormati orang muda terhadap seorang tokoh. Contoh pun ambil yang sama. Okey. Kalau soalan naik latar masyarakat, kamu letak jelah masyarakat tu. Masyarakat tu mesti letakkan Masyarakat yang menghormati, contoh pun ambil contoh yang tadi juga. Okey, jelas ha. Huh? Jadi baliklah kamu nanti kamu buatlah latihan, cari pula perwatakan taat. Ha buat taat, apa nilai dia ketaatan, ha buat pengajaran, kemudian persoalan taat siapa kepada siapa, kan? Kemudian latar masyarakat, masyarakat yang taat Contoh ni semuanya sama. Okay. Begitu juga kalau dia tanya watak bonda. Bonda apa? Penyayang. Kalau nilai, nilai kasih sayang. Ingat nilai ni satu perkataan ataupun dua perkataan saja Tak boleh lebih daripada itu. Ha? Contoh dia kalau satu perkataan, apa ni tanggungjawab, ketaatan. Kalau dua perkataan, kasih sayang. Macam itu. Ha? Okey. Jadi kita tengok uh, soalan dua. Okey, tengok soalan dua ni. Soalan dua ni sangat penting. Kamu mesti boleh jawab. Sebab jawapan dia ada dalam petikan. Kamu hanya perlu cari kata kunci saja. Kita tengok. Ha? Apakah kesan sistem pecah dan perintah yang dilaksanakan oleh penjajah di negara kita? Jadi kamu baca petikan ni, Cikgu Salim petikan ni, tiga perenggan Cikgu Salim. Cuba kamu cari kat mana ada perkataan sistem pecah dan perintah. Kat mana? Okey. Di sini ya, ha? kamu cari, kamu akan nampak dalam perenggan yang kedua. Nampak ah, ha? nampak tak? Ha? Di benih penjajah yang menanamkan racun perkauman melalui sistem pecah dan perintah. Ha, nampak ah? Ha? Ada di situ. Jadi kamu salin je lah. Ha? Ha, tapi ingat untuk cerpen tak boleh salin bulat-bulat macam prosa tradisional. Ha? Kamu kena ubah sikit lah. Ubah apa ni satu dua perkataan sahaja. Ha? Jadi jawapan dia ada di sini ni. Di sinilah apa ni jawapan dia ada di sini benanahlah segala prasangka buruk sebelum menc sini prasangka buruk dapat satu markah sebelum meletusnya tragedi sengketa dan rusuhan satu markah antara warga kota yang mewakili bangsa-masa yang berbeza fahaman bahasa dan budaya. Punya jawapan dia ada di sini satu lagi iaitu akibat dia darah dan korban menjadi saksi kepada sebuah api pergolakan. Jadi jawapan dia ada di sini. Ha, jadi bila nak jawab kamu kena ubah sikit ha, ke bahasa yang apa ni oh, kita boleh faham lah. Kita okay, tengok contoh yang cikgu buat. Okey, tengok ni. Inilah. Ha, kesan sistem pecah ambil balik. Kamu kena menjawab soalan Nah, ha. Kesan sistem pecah dan perintah. Ha, ini. Kesan dia bertambahlah prasangka buruk satu maka terjadinya tragedi sengketa ataupun rusuhan kaum antara warga kota. Markah yang kedua, dan tercetusnya huru hara kepada negara. Jadi kamu akan dapat dua markah. Walaupun jawapan di sini ada tiga, kamu tetap dapat dua. Kerana yang ketiga tu ada sim simpanan. Okey, ya? jelas. Ha? Jadi ingatlah ha? jawapan dalam petikan mesti jawab. Ada pelajar jawab satu saja. Tak boleh tengok pada markah ni. Kalau markah dua, kamu jawab dua. Kalau dalam petikan tu ada tiga, kamu salin semua. Sebab ni sebagai simpanan kepada kamu. Okey, sekarang kita tengok pula soalan yang kedua. Ha? Soalan yang ketiga ni. dia bagi pernyataan dulu silap ni, bukan yang kedua, yang ketiga. Peristiwa 13 Mei betul-betul meninggalkan kesan mendalam kepada perpaduan rakyat Malaysia. Dia akan bagi pernyataan, kemudian dia suruh kamu buat. Pada pendapat anda, apakah kesan Apakah langkah-langkah yang perlu diambil untuk mengelakkan sejarah hitam tersebut berulang kembali? Jadi bagaimana kita tak mahu berlaku lagi peristiwa 13 Mei ha berlaku pergaduhan antara kaum. Jadi kita tak mahu dah benda tu berulang kembali. Apa yang kita perlu buat? Jadi kau buatlah. Pada pendapat saya, mesti tulis ni. Pada pendapat saya, langkah-langkah ambil balik mesti menjawab soalan supaya ayat kamu grama gramatis. Ha. Langkah-langkah yang perlu diambil untuk mengelakkan peristiwa 13 Mei ialah kerajaan mewujudkan ni salah ni sistem ni. Ha? Sila, je eja ha? mewujudkan sistem pendidikan yang sama bagi semua kaum. Kamu kena bagi tahu siapa buat apa. Di sini apa kerajaan? Kerajaan buat apa? Dia buat apa? Sistem pendidikan yang sama. Okey, cikgu guna penanda wacana. Selain itu, Kerajaan perlulah ada perkataan dengan perlulah merapatkan jurang ekonomi antara kaum. Kena sebut ni antara kaum. Jangan kata kerajaan merapatkan jurang ekonomi saja tak boleh. Sebab soalan ni merujuk apa? Merujuk kaum. Peristiwa 13 Mei kan? Jadi ini penting. Ah, ha? okay. Seterusnya para pemimpin janganlah memainkan fahaman politik. Okay. Dan peranan media masa ni media ...meuat-uarkan -uark kepentingan perpaduan. Okey, oh, nampak ah. Ha? Jadi inilah contoh uh, jawapan. Okey, kita tengok pula soalan yang ketiga. Okey, soalan yang ketiga ni satu soalan mesti berdasarkan petikan, satu soalan lagi mesti berdasarkan keseluruhan cerpen. Okey, soalan tanya apa? Tanya tadi dia tanya uh, persoalan. Ingat tadi kalau persoalan kita jawab siapa buat apa betul tak ha, jadi satu persoalan terdapat dalam petikan ialah apa kesan apa penjajahan kepada tanah air yang dalam petikan ni yang tadi yang cikgu baca tadi ni kan yang ada perintah apa semua tu pasal perintah pecah tu kena ambil dalam petikan tu kita ada kan kesan penjajahan tadi yang buatkan apa berlaku huru-hara berlaku apa pergaduhan antara kaum itulah kesan dia contoh dia kena ambil dalam petikan ha tak boleh buat contoh sendiri sebab dia tanya petikan jadi contoh mesti ambil dalam petikan. Contoh sistem pecah dan perintah menyebabkan perbezaan pahaman bahasa dan budaya. Ini ialah dalam petikan. Jadi kamu dapatlah dua markah. Tang apa kat kesan penjawab ternaya satu markah. Contoh ni satu markah. Satu tambah satu jadi dua markah. Okey. Kemudian kamu selanglah sebaris pun boleh ataupun kamu buat baris lain jangan campur supaya menyenangkan pemeriksa. Kamu letak pula satu persoalan lain dalam keseluruhan cerpen ialah ketaatan kepada ibu. Ingat persoalan kena siapa kepada siapa. Ha? Ketaatan kepada ibu. Contohnya Mel sanggup menunda impiannya ke bandar setelah dinasihati oleh bondanya. Okey. Jadi cikgu nak terangkan di sini, kamu mesti tulis ni persoalan dalam petikan sebab kalau ada calon, ada calon, calon tulis dia tak tulis dalam petikan. Dia terus tulis yang satu persoalan yang terdapat ialah kesan penjajahan. Cikgu takut, ha? cikgu takut sekiranya dia tukar. Dia buat yang nombor satu tu persoalan terpetikan dia buat ketaatan. yang kedua tu dia buat uh, tanah air. Jadi jawapan dia kosong. sebab kamu tak boleh tukar hak kesuruhan cepin kepada petikan, hak petikan kepada cepin. Kalau kamu tak tulis dalam petikan satu lagi, Pemeriksa anggap hak pertama itulah hak petikan, yang kedua tu ialah keseluruhan cerpen. Jadi kena tulis wajib tulis. Okey, ha jelas ah. Ha? Sekarang kita pergi pula kepada soalan pemahaman a uh, prosa tradisional. Yang inilah yang yang pelajar ramai uh, tak boleh buat. Kalau cerpen tak ada masalah, ha? cerpen rama tak ada masalah. Sekarang kita tengok pula bagaimana hendak menjawab soalan prosa tradisional. Ha. Prosa tradisional ini merupakan satu soalan yang sangat penting tetapi ramai pelajar tak boleh jawab. Ha. Sebab yang pertama pelajar tak faham apa ni bahasa-bahasa yang di di apa di ditulis dalam petikan-petikan prosa tradisional. Okey, kita tengok contoh petikan ini adalah contoh petikan daripada antologi jaket kulit kijang iaitu kepimpinan melalui teladan. Untuk prosa tradisional hanya ada dua saja soalan iaitu ya ia daripada tingkatan 4 dan tingkatan 5. Jadi walaupun tahun lepas dah naik dah soalan dari tingkatan 5, jadi kita harap tahun ni daripada soalan tingkatan 4 lah tetapi kamu tak boleh ramah macam tu. Kedua-duanya kamu kena jawab Cuba jawab juga ha? sebab kita tak tahu ha? sama ada nak naik tahun tahun ni tiga uh, tempat ataupun soalan proses tiga dan lima okey ini ialah contoh petikan prosa tradisional okey sekarang kita tengok dulu soalan ah ha? soalan yang pertama dia mesti tanya rangkai kata okey ini uh, cikgu tak nak detailkanlah sebab uh, ni, ramai pelajar tak boleh jawab yang ni jadi kita tengok soalan yang jawapan dia ada dalam petikan. Okey, tengok yang ni. Bendahara telah mengemukakan beberapa sebab yang meyakinkan raja bahawa orang yang sebenarnya membunuh Kertalasari ialah Laksmana. Nyatakan sebab-sebab tersebut. Jadi kita cari kata kunci kat soalan ni. Soalan ni yang pertama dia nak siapa? Dia nak bendahara. Ha, dia nak bendahara buat apa? sebab-sebab apa bendahara ni apa ni yang raja ni yakin ha, bendahara nak bagi tahu sebab apa yang raja ni yakin yang laksmana ni membunuh Kertala Sari. sebab ha, seperti yang kita tahu ha, cerita ha, cerita ni ramai ah ha, ramai yang orang lain ambil kesempatan apabila apa ni laksmana membunuh kirtalasari dia gunakan tipu daya tu kan waktu malam tu lepas tu bila dia bunuh Kemudian dia tinggalkan mayat ketala sari itu di pasar. Ada orang lain yang ambil kesempatan kan. Amai yang pergi ada yang potong kepala. Ketala sari ada yang potong kaki. Ada yang potong tangan. Bagi tahu bila besok paginya dia persembahkan kepada raja. Memberitahu bahawa mereka lah yang telah membunuh ketala sari yang, yang jadi pencuri penyamun itu kan. Tetapi apa ni bendahara ni dia tahu dia kata kita panggil dulu lah kita tanya dulu lah apa bukti yang kita tanya lah betul ke orang ini yang mengaku mereka yang telah membunuh ketelasari jadi apa ketelasari buat seketika lagi maka lah pun datang dan dia panggil semanoh pun datang membawa syahwat dan keris ketelasari dia datang dia masa dia berlawan dengan ketelasari tu dia bunuh telasari dia potong syahwat ke telah syari dan dia ambil keris ke telah syari. Maka sembah bendahara. Tengok tak tadi? Soalan dia ada nama bendahara kan? Sini ada nama bendahara kan? Ha, tu kata kunci dia tu. Maka sembah bendahara. Inilah tuanku pertandaan yang sungguh. Inilah tanda dia ni. Sebab-sebab tu tanda lah. Pada bicara patik, jika lain daripada laksmana, tiada akan dapat membunuh penjurit itu. Jangankan membunuh dia menentang menentang matanya pun tiada dapat. Maka segala mereka itu pun masing-masing tunduk ke malu-maluan lalu kembali. Dia nampak tak? Jawapan dia ada di sini. Sebab kata kunci bendahara, sini ada nama bendahara, sini pun ada nama bendahara. Kemudian yang ni sebab ni ialah petanda ni lah. Inilah jawapan dia. Jawapan dia ada daripada ni sampailah kembali ni. Untuk prosa tradisional ni, calon boleh salin semua tetapi kamu uh, janganlah apa inilah inilah tu kamu tak payah ambil lah uh, kamu ambil saja contoh huh? kamu ambil saja yang yang mana yang perlu uh, macam maka maka ni perkataan maka pun tak payah ambil ha, uh, jadi yang ni boleh calon boleh salin semua akan dapat maka penuh tapi sepatutnya dia ubah sikitlah pada bahasa moden tapi pening kan? Huh? memang pelajar pening nak ubah bahasa moden kamu salin semua ajalah bila kamu salin semua kamu akan dapat juga maka penuh tengok ah huh? Ha oh, ni. Oh, ni ambil baliklah. Sebab sebab yang menakikkan raja ialah Laksmana datang dengan membawa dua bukti yang sahih dan tepat iaitu syahwat dan keris ketala sari. Satu maka ini kalau kamu ubah sikitlah ke bahasa moden. Pahlawan lain berasa gentar takut berlawan dengan ketala sari. Hanya Laksmana yang berani menentang kehebatan ketala sari. Kalau kamu tak boleh ubah macam ni, kamu ikut balik yang macam tadi ni, kamu salin saja yang ni, perenggan yang pertama ni. Okey, faham eh? Jelas? Ah, inilah lubuk makah dekat sini. Okey, kemudian kita tengok pula soalan yang ketiga. Sekiranya anda raja, katakan kamu jadi raja, apakah tindakan-tindakan yang akan anda ambil untuk mengembalikan harta benda rakyat Melaka yang telah dicuri? oleh Kertalasari itu semula. Ingat, Kertalasari ini memang seorang pencuri. Sebelum dia datang ke Melaka nak bunuh Laksmana, dia dah curi dah banyak harta dari Dahak. Okay. Kemudian bila dia diarahkan pergi ke Melaka untuk nak membunuh Laksmana, biasalah pencuri dia tak yakin nak tinggal barang curian dia di tempat tinggal dia. Dia bawa sekali dengan harta-harta yang dia curi itu pergi ke Melaka. Bila sampai ke Melaka, ingat dia simpan kat mana harta tu? Dia simpan dekat Bukit Cina. Kan? Kemudian dia simpan harta tu kemudian dia masuk ke Melaka, dia menyamarlah. Dia berbaik-baik dengan apa ni salah seorang Shah Bandar katanya. Ah uh, situ kemudian uh, setiap malam dia akan pergi mencuri di rumah menteri-menteri. setiap malam. Sehinggalah last kali rumah raja uh, istana saja yang dia belum dicuri. Jadi dia banyak harta. Jadi dia banyak harta. Jadi kalaulah kamu raja dah kita dapat dah bunuh dah kita lasari, Harta-harta tu pun dah dapat balik. Semuanya dia ambil dekat pegawai-pegawai uh, ambil di, di apa, uh, Bukit Cina tu. Uh, letak di sana. Jadi kamu sebagai raja apa tindakan? Yang akan kamu ambil untuk mengembalikan harta benda rakyat Melaka. Ya, Sekiranya saya raja, tindakan-tindakan yang akan saya ambil apa? Menguat-uatkan berita itu kepada seluruh rakyat yang kehilangan harta benda. Dapatlah. Maka Ataupun kamu mengumpul rakyat untuk membuat pengecaman harta masing-masing yang telah dicuri, Ataupun apa menubuhkan satu pasukan bagi merekodkan setiap harta yang diambil. Okay, Jadi ini ada ada nama lah. jawapan. Kamu pilih uh, tiga sahaja, kamu akan dapat markah penuh. Tapi nak selamat, kamu letaklah empat supaya kamu ada simpanan. Okey, itu. Uh, habislah untuk soalan prosa tradisional. Kemudian kita masuk lagi yang terakhir iaitu soalan pemahaman berdasarkan uh, apa ni sajak ataupun gurindam ataupun uh, seloka ataupun pantun. Okey ya. Uh. Untuk soalan pemahaman bahagian ni kalau kita tengok uh, yang tak naik lagi sejadah rindu, gurindam 12 okey macam kita tengok ni ini contoh dia. ini an item. Okey. Ini ialah soalan untuk bahagian 2D. Jumlah markah dia ada 9. Soalan yang ditanya selalunya yang pertama memberi maksud sajak ataupun puisi tradisional. Yang kedua soalan kebat yang tadilah tanya sama ada nilai ataupun pengajaran ataupun persoalan ataupun perwatakan ataupun latar. Ha, yang ni uh, yang ni yang bahagian yang ketiga eh. Ha. ha, yang ni soalan kebat dia tanya silap ah. Ha? silap. Soalan dua ni tiga maka dia tanya kebat, dia tanya pada pendapat anda. Ha, soalan tiga ni barulah soalan elemen komsas iaitu nilai, pengajaran, persoalan, ha, latar dan lain-lain. Okey, sekarang kita tengok contoh saja sejadah rindu. Ha, ini ni. Ni yang kita lama harap naiklah tahun ni ya sebab yang ni lah yang yang senang sikit. Yang lain tu kuduk perang tu susah, sang gembala kuda pun susah. Ha, jadi yang ni lah yang yang senang. Okey, sajak sejadah rindu ni kita tengok terkedu aku di sejadah rindu mengungkapkan kalimah syahdu baik bicara tersentuh kalbu. Okey. Ha, ini cerita apa? Sejadah rindu ni dia cerita berkenaan dengan Uh, warga warga lah ha, warga tua yang apa yang dia rasa dia banyak buat dosa kemudian dia minta ampun jadi, dia nak Allah apa ni mengampunkan segala dosa-dosa dia sejadah ni maksud dia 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 apa duduk di atas sejadah dia memohon keampunan ha, kepada Allah sebab dia kata dulu masa dia muda dia banyak buat dosa okey jadi kita tengok soalan ya Berikan maksud merengkah keinsafan di hati yang beku. Okey, tengok ah. Ha? Hmm. Kemusalim dia lah. Maksud orang kata sebut ialah kesedaran terhadap dosa yang dilakukan. Terhadap segala kesalahan yang dilakukan. Okey, ataupun timbul rasa berdosa terhadap kesalahan yang dilakukan. Boleh antara dua ni lah. Okey, yang ini. ni. Ini cikgu nak beritahu ni. Perlu menukar ke semua perasaan yang diberikan. Jawapan haruslah menepati maksud yang paling hampir dengan perasaan tersebut. Maksud dia kena kena salin balik kena bagilah keisafan di hati yang beku ni. Yang inilah yang selalu calon tak boleh jawab soalan nombor satu ni. Okey. Okey. Ha yang ini, kalau dapat satu markah. Kalau kamu jawab maksud dalam kata tersebut ialah rasa bersalah, rasa insaf. Ha ah ni maksud dia insaf ni kamu ambil balik keisafan tu. Kita tak tukar kan? Ha perasaan berdosa ingin bertaubat. Jadi kita ambil balik tu akan dapat satu markah. Okey, tengok soalan yang kedua. Ha yang ni. Salah satu cara memperoleh ketenangan yang hidup adalah melalui bertaubat. Pada pendapat anda, tengok ini, eh, pada pendapat anda. Soalan nombor dua ialah pada pendapat anda. Selain bertaubat, bagaimanakah ketenangan dalam hidup dapat diperoleh? Okey. Selain kita bertobat, apa lagi yang kita boleh buat untuk kita nak dapat ketenangan? Uh, uh, bayangkanlah, kan? Okey, pada pendapat saya, ambil balik. Ketenangan dalam hidup dapat diperolehi melalui mendalami ilmu agama. Sebab ilmu agama ni memang mengajar kita supaya berbuat baik. Kan? Tolong orang. Jadi kita rasa tenang lah. Sebab kita, bila kita tolong orang, kita rasa tenang sebab apa ni kebaikan kita tu memang Allah akan bagi ketenangan dalam diri kita. Itu kita tak apa kita tak boleh cari. Itu hanya bila kita buat benda baik ni memang Allah akan bagi ketenangan ha, kepada kita. Okey, selain itu kita juga boleh melibatkan diri dalam aktiviti kesukarelawan atau aktiviti kebajikan. Ha, tu macam kita tengok contoh apa Ustaz Ebit Liu. Ha, tengok lah ha. Seronok waktu itulah kita ni orang orang Islam ataupun semua lah kalau semua oranglah kena jadi kaya raya sebab bila kita kaya barulah kita boleh membantu orang lain. Seronok tengok kita tengok dia pun kita seronok dia dia rasa bahagia dengan aa, kebajikan yang dia lakukan. Okey, akhir sekali kita juga boleh menjalinkan persahabatan dengan orang yang berakhlak mulia. Ha, sebab macam ada peribahasa Arab kata apa? Kalau kita berkawan dengan orang yang pakai minyak wangi, wangi dia tu akan lekat juga pada kita. Kalau kita berkawan dengan orang yang apa, buat besi, karat besi itu pun akan lekat juga kepada kita. Jadi inilah. Jadi kita bolehlah menjalankan sebatan dengan orang yang baik. Ini merupakan ketenangan yang kita boleh perolehi. Okey, ingat ni ya, murid eh, mesti menulis jawapan tanpa huraian. Kalau kamu uh, tak mau buat huraian, ini ini jawapannya ada huraian. Tapi sekiranya tidak mau buat huraian, kamu kena tulis juga tiga jawapan. Baru dapat tiga markah. Okey. Okey, sekarang kita tengok soalan yang akhir iaitu soalan yang ketiga, huraikan dua nilai daripada sajak ini. Okey, yang ni kamu boleh tengok ah. Ha? Yang ni senang soalan ni. Kita tengok balik Kita tengok balik apa petikan sajak tu Okey, kita tengok ah. Kalau kita tengok sajak ni Dah ada nilai dah ni Kita tengok ni Mereka keinsafan Nilai dia apa? Keinsafan Kemudian apa lagi di sini? Eh uh, kita tengok Mana lagi? Ha ah, ni Yang taat nilai apa? Ketaatan. Jadi maksud dia dalam sajak tu dah ada dah. Ha, kalau dah ada ni kita boleh jawab lah. Kalau dia tanya nilai boleh jawab. Kali tanya persoalan pun kita boleh jawab. Okey. Jadi kita balik pada soalan tadi. Okey, huraikan dua nilai daripada sajak ini. Ha, jadi kita kata nilai pertama ialah nilai keikhlasan kan tadi dia dia berdoa duduk atas jadah sehingga mengalirkan air air mata tu ha, memanglah kalau kita bertaubat kita mestilah sampai boleh mengalirkan air mata sebab kita rasa kita ni betapa kedilnya kalau kita rasa kita bertaubat tapi kita tak boleh mengalirkan air mata tu memang taubat kita tu tak betul-betul taubatlah ha memang kita akan rasa kedilnya kita ni okey Buktinya, bukti ni mesti ambil penyajak. Penyajak apa? Ikhlas memohon keampunan daripada Tuhan dengan menitiskan air mata. Nampak? Ini kita ambil daripada sajak tadi lah. Okey, yang kedua. Yang ini kita tulis nilai pertama, nilai keikhlasan satu markah. Bukti ni satu markah. Satu tambah satu jadi dua markah. Okey, nilai seterusnya ialah nilai keinsafan. Okey. Contohnya penyajak nampak tu penyajak insaf atas dosa yang telah dilakukannya dan berharap agar Allah mengampun dosanya. Ini pun ada dalam petikan, ada dalam sajak. Ingat tak boleh salin petikan sajak tu sebaris sebaris, sebaris macam sajak tak boleh. Kamu kena uh, buat ayat macam ni. Sebab ada ada yang apa ni cikgu tengok Pelajar dia salin sajak tu bulat-bulat tak boleh. Untuk sajak tak boleh salin bulat-bulat. Okey lagi. Anak ni pastikan kamu nulis pernyataan yang betul wajib ada huraian. Ha? kamu akan dapat satu markah. Okey. Jadi selesailah untuk pemahaman. Jadi kita jemputlah cikgu Roziah kita untuk menerangkan pula bagaimana cara menjawab soalan tata bahasa. Sekian, terima kasih. Murid-murid yang dihormati sekalian, teknik menjawab bahasa Melayu kertas dua diteruskan lagi dengan memperincikan bahagian yang ketiga, iaitu bahagian tata bahasa. Bahagian ini paling digemari oleh murid-murid di sekolah, betul kan? Baik, cikgu akan terangkan satu persatu. Okey, bahagian yang pertama ialah bahagian A. Soalan yang akan diajukan ialah soalan bina ayat ataupun morfologi enam markah. Okey, soalan B, ayat ataupun bahagian sintaksis dengan enam markah. Bahagian C, membetulkan kesalahan ejaan dan kesalahan imbuhan enam markah. Seterusnya, bahagian D membetulkan kesalahan tata bahasa, istilah dan juga kosakata kata juga enam markah. Dan bahagian yang terakhir, bahagian yang paling digemari oleh pelajar ialah bahagian peribahasa juga membawa markah enam markah. Keseluruhan markah untuk bahagian tata bahasa ialah 30 markah. Okey. Baiklah, seterusnya cikgu akan memperincikan bahagian yang pertama iaitu bahagian bina ayat atau bahagian morfologi. Murid-murid sekalian, cikgu akan terangkan kaedah membina ayat untuk bahagian A. Okey. Ada teknik yang dipanggil sebagai teknik peluasan ayat. Mari kita lihat di sini ya. Okey, teknik yang pertama ialah teknik menggunakan kata tanya kata tanya okey okey contoh kata tanya seperti siapa apa bila dan di mana apa saja kata tanya boleh digunakan okey teknik yang kedua teknik yang kedua pula ialah teknik salak. Siapa pernah dengar teknik salak? Okey. Apa itu teknik salak? Ha, teknik salak S ialah siapa? A apa? L lokasi. A alatan dan K. K untuk apa? K untuk keterangan. Keterangan. Okey. Boleh setakat ini? Dan teknik yang ketiga... Ialah... Teknik sukat. S-U-K-A-D. Ya? Sukat. S untuk supaya... A untuk bukan A, U untuk K untuk kerana A untuk agar dan D untuk demi demi. Okey ya. Inilah tiga cara membina ayat dengan baik. Tetapi yang paling asas dalam membina ayat tiga perkara sahaja iaitu yang pertama kena ada S subjek S ialah subjek P predikat dan K keterangan itu adalah asas yang paling utama untuk membina ayat. Cikgu akan terangkan dengan slide yang selanjutnya. Cikgu terangkan lagi tentang teknik kata tanya. Okey, tadi kalau cikgu tunjuk di papan putih, sekarang cikgu terangkan lagi dengan lebih lanjut. Teknik kata tanya ini melibatkan perkataan-perkataan tanda kata tanya seperti bila, siapa, buat apa. Okey. Okey, tengok di sini contoh lagi siapa, buat apa atau di mana. Siapa, buat apa dan kenapa? Contoh ayat, kita lihat satu persatu. Pada hari Sabtu yang lalu, kami sekeluarga pergi melancung. Bila? Pada hari Sabtu yang lalu, bila? Kami siapa? Buat apa? Pergi melancung. Okey, seterusnya. Kami bercuti di kota Kinabalu. Kami ialah siapa? Bercuti buat apa? Di mana? Kota Kinabalu. Lihat ayat seterusnya ibu dan ayah siapa membawa kami melancong buat apa untuk meraihkan ulang tahun perkahwinan mereka yang ke-20 inilah unsur keterangan okey jadi murid-murid sekalian boleh menggunakan teknik peluasan ayat bukan sahaja untuk membina ayat tetapi untuk meluaskan ayat dalam karangan nanti okey ya kalau teknik kedua pula ialah teknik salak S A L A K salah ha, S untuk apa S untuk siapa contoh ayat Ali apa memegang ni kata kerja ni memegang lokasi kita tak semestinya setiap setiap uh, perkataan tu perlu ada kita boleh gugurkan contohnya lokasi tiada alatan sebatang penyapu dan masukkan unsur keterangan untuk membersihkan sampah sarap yang bertaburan di lantai jadi Ali memegang sebatang penyapu untuk membersihkan sampah sarap yang bertaburan di lantai. Jelas anak murid semua? Okey, bagus. Okey, cikgu teruskan lagi dengan teknik yang ketiga, teknik S U K A D, sukat. Okey, S untuk supaya, untuk K kerana, A agar, D untuk demi. Mari kita lihat contoh ayat. <tuh> Okey, tengok gambar sini. Ini adalah kucing kesayangan cikgu. Kucing saya si hitam. Okey. Kucing saya ialah subjek. Si hitam ialah predikat. Okey. Baik, sekarang bila kita nak luaskan ayat tersebut, dalam bahagian subjek kita boleh luaskan seperti anak kucing kesayangan saya. Kita luaskan lagi seperti anak kucing kesayangan saya bernama Tompok, bernama hitam ke, bernama putih ke, montel ke, macam-macam. Eh? Dan seterusnya untuk bahagian predikat kita boleh kembangkan lagi dengan contoh seperti sangat comel dan manja atau kita kembangkan sangat comel dan manja kerana nampak di sini perkataan kerana digunakan kerana disayangi oleh seluruh ahli keluarga jadi keseluruhan ayat yang kita bina seperti berikut anak kucing kesayangan saya yang bernama si hitam sangat comel dan manja kerana dia sayangi oleh seluruh ahli keluarga secara automatik kita ingat kita boleh lihat pola ayat ini ialah fn tambah fa okey jelas okey baik seterusnya cikgu beralih pula kepada bahagian yang kedua ialah bahagian sintaksis Bahagian sintaksis juga dikenali sebagai bahagian ayat. Okey. Dalam bahagian ayat kita ada beberapa perkara yang perlu anak murid kuasai. Yang pertama menyatakan jenis ayat. Ayat penyata, ayat perintah, ayat tanya, ayat seruan. Bahagian yang kedua kuasai pola ayat seperti FN, FN, FN tambah FK, FN tambah FA, FN tambah FS. Okey. Yang ketiga, menukarkan ayat aktif kepada ayat pasif atau sebaliknya. Okey, sebaliknya. Yang keempat, menukarkan ayat biasa kepada ayat songsang atau sebaliknya. Yang kelima, menukarkan ayat acuk kepada cakap pindah atau sebaliknya. Mencerakinkan ayat, menggabungkan ayat dan menganalisis ayat dengan mengenal pasti mana subjek, mana predikat. Kelapan-lapan perkara ini anak-anak murid perlu kuasai supaya dapat menjawab soalan bahagian dua, bahagian tiga B dengan baik. ya? Okay, jelas? Okey, seterusnya kita tengok contoh soalan-soalan yang berkaitan dengan soalan tiga B bahagian ayat. Okey, contoh ayat kenal pasti subjek dan predikat yang lengkap bagi setiap ayat seperti yang berikut. Yang pertama, pada setiap hujung tahun, kami sekeluarga akan melancung ke luar negara untuk membeli belah sambil mengeratkan hubungan silaturahim. Okey ya. Jadi anak-anak murid yang berada di rumah boleh teka mana satu subjek, mana satu predikat. Nanti cikgu akan terangkan. Ya? Kita lihat jawapan dia. Ha okey, subjek kami sekeluarga. Peradikat akan melancung ke luar negara untuk membeli belah sambil mengeratkan hubungan silaturahim pada setiap hujung tahun. Okey. Kena ambil semua, jangan tinggal satu pun perkataan. Tinggal perkataan kosong markah untuk setiap bahagian. Okey. Yang seterusnya, yang kedua, yang kedua Demi menanggung kos perubatan ibu mentua yang sakit. Kesian eh. Ayah sanggup melakukan dua pekerjaan serentak supaya mendapat wang tambahan. Okey. Sekarang anak-anak murid boleh teka di rumah. Okey, apa contohnya apa subjek? Ha. Cikgu bagi jawapan. subjek ayah. Sikit saja subjek ayah. Predikat ataupun unsur predikatnya ialah sanggup melakukan dua pekerjaan serentak supaya mendapat wang tambahan demi menanggung kos perubatan ibu mentua yang sakit. Katakanlah ada anak murid cikgu yang tertinggal perkataan ni. Okey, demi menanggung kos perubatan semua ni tertinggal lah. Ha? Apa jadi? Bererti bahagian ni akan salah. Bahagian ni akan salah. Hanya dapat satu markah di bahagian ayah. Ah, Okey, jelas? Jelas ha? Terbaik. Seterusnya, soalan yang ketiga. Juri terbang di syarikat penerbangan terkemuka itu diberhentikan kerja akibat kegawatan ekonomi dan pandemik COVID-19. Okey, di mana subjek dan predikatnya? Ha, Okey, cikgu rasa ada yang boleh meneka yang dari rumah lagi tak boleh meneka. Okey, memang tepat sekali tekaan anak-anak murid cikgu di rumah. Okey, subjek juri terbang di syarikat penerbangan terkemuka itu predikat diberhentikan kerja akibat kegawatan ekonomi dan pandemik COVID-19. Betulnya anak-anak murid sekalian, kalau ada, tengok sini, kalau ada itu, kalau ada ini, ha, ni itu, kalau ada itu, di sinilah penentu kita akan berhenti bagi subjek. Okey ya, jelas? Okey, cikgu teruskan lagi dengan bahagian yang ketiga, bahagian C, 3C. Okey, dari segi kesalahan ejaan. Kesalahan ejaan ni agak senang kalau kita buat banyak latihan, insya-Allah kita dapat jawab soalan dengan baik. Okey ya. Tapi ada satu kekeliruan. Ada pelajar ramai yang tak faham tentang konsep Uh, rangkai kata majmuk ataupun konsep kata majmuk mantap ah uh, adakah eja rapat ataupun adakah, adakah eja dijarakkan itu yang menjadi permasalahan okey cikgu senaraikan di sini satu petua untuk uh, mengenal pasti kata majmuk mantap ada berapa kata majmuk mantap ha, ada berapa agak-agak cuba teka ada 15 kata majmuk mantap Okey. Cikgu senaraikan satu persatu. Ha, ada lagu sebenarnya, ada lagu. Okey, ada lagu untuk kata majmuk mantak supaya senang ingat. Okey, lagu dia kan. Kamu tengok di sebelah kiri, di sebelah kiri yang sebelah kiri ni ialah lagu yang cikgu cikgu lagu kan. Perkataan mantap ni di sebelah kanan. Jangan tersilap. Okey ya. Cikgu tengok cikgu buat lelaju contohnya abang. Tengok abang baling batu jangan kena kepala. Orang marah sebab sakit sangat, tentu tidak waras pasti. Cungulang balik, abang baling batu, jangan kena kepala. Orang marah sebab sakit sangat, tentu tidak waras pasti. Yang tu adalah lagu yang kita nak ingat, abang, abang, eh, tengok ingat, eh, Teknik akronim, eh, antara bangsa, b, beritahu. B lagi, bumi putera. J, jabatan kuasa. K, kaki tangan. K, kerjasama. O, olahraga. M, matahari. S, setiap usaha. S, kelas sakit. Suka, rela. Sangat, suruhan jaya. T, tanda tangan. T, tidak, tanggungjawab. Waras, warga negara. P, pesuruh jaya antara bangsa beritahu bumi putra ingat sampai habis dengan keedah lagu abang baling batu jangan kena kepala orang marah sebab sakit sangat tentu tidak waras pasti ingat yang mana ingat kata pangkal depan barulah senang nak ingat rumus 15 kata majmuk mantap Okey. Harap-harap anak murid boleh mencatat di rumah dan hafal 15 kata majmuk mantap. Bila kita ingat semua ni, maksudnya tidak akan berlaku kesilapan dari segi ejaan. Okey. Mari kita buat ulang kaji tentang soalan-soalan berkaitan dengan kesalahan ejaan, eh. Ya? Okey, soalan pertama. Ladang menternak kambing yang terbesar di Perak itu memerlukan hikmat penyembala untuk memelihara dan menjaga kesihatan kambing-kambing di situ. Okey, boleh teka di rumah? Okey, dan jawapan dia? Oh, jawapan dia adalah menternak. Nampak? Menternak. Cikgu highlight kan? Okey, menternak. Jawapan dia adalah penternakan. Pengembala. Jawapan dia adalah pengembala. Dua G. Jangan lupa, pengembala itulah orang yang menjaga haiwan. Okey. Beberapa soalan yang kedua, beberapa helaian naskah contoh bagi item taksiran format baharu KSSM tingkat empat telah tular di media sosial. Ha, tular itu apa? Tular, tular viral. Ha? Tular di media sosial sehingga mengundang kemarahan pihak Kementerian Pendidikan Malaysia kerana penataran belum dijalankan. Okey, boleh teka di rumah? Okey, agak-agak yang mana satu jawapan? Okey, cikgu. Jawapan dia ialah yang pertama tengok naskah, yang kedua jawapan dia ialah pentaksiran. Okey, pentaksiran. Okey. Soalan yang ketiga. Legenda bola sepak negara pernah mencatat kegemilangan kerana kehebatan pemain dan jurulatih yang profesional sehingga mengangkat prestij bidang sukan di negara kita. Jadi, cari satu kesalahan ejaan Cari satu kesalahan imbuhan. Okey, kesalahan ejaan tengok ejaan dia. Lagenda. Lagenda sepatutnya Oh, sepatutnya lagenda legenda. Okey. Seterusnya mencatat mencatatkan kegemilangan. Itu kesalahan segi ejaan dan imbuhan. Yang sebelah kiri salah, yang sebelah kanan betul. Tidak perlu buat kotak, tak perlu tulis salah eja, salah imbuhan, tak perlu. Hanya memberikan jawapan seperti ini dapat markah 6 per 6. Okay, ya. 3C, cikgu harap tidak ada masalah. Secara soalan yang bahagian keempat 3D kesalahan bahasa kata atau istilah bahagian ini perlu lagi ditambah baik dari semasa ke semasa kerana kebanyakan pelajar hilang markah dalam bahagian ini. Okey, tengok contoh soalan nah. Eh? Okey, cikgu dah bagi jawapan siap-siap. Ketahsuban terhadap peranti elektronik boleh mengundang parah. Nampak? Parah. Parah ah, sama tak dengan pada? Okey itulah istilah kesalahan istilah parah pada dua perkataan yang membawa maksud yang berbeza. Apabila ada di kalangan di kalangan sepatutnya dalam kalangan. Kesalahan bahasa yang sangat umum dan masih ada berlaku dalam kalangan murid-murid sendiri. Okey ya. Soalan yang kedua, pada masa ini terdapat segelintir pelajar yang berani mempersoalkan tentang tengok ah. Ha? Apabila imbuhan memperkan, diikuti dengan kata sendi tentang. Jadi, dia kena buang mempersoalkan. Dia kena buang mempersoalkan. Kalau nak ambil mempersoalkan tentang, jawapan dia adalah mempersoalkan. Okey. Seterusnya, mempersoalkan tentang perubahan dalam sistem pendidikan, walaupun isu tersebut tak wajar dikatakan. Dikatakan, tak sesuai istilah tersebut Dikatakan, kita tukar kepada dibincangkan Okey, boleh? Okey, satu lagi soalan untuk bahagian tiga di Pengurusi Majlis Jawatan Kuasa Hari Kebangsaan Telah membincangkan lain-lain hal cuba ha. rasa di rumah ada yang dah boleh meneka ni Lain-lain hal agak pelik kan? Lain-lain hal sepatutnya Hal-hal lain sebelum menunda mesyuarat ke suatu tarikh yang akan ditetapkan kelak. Satu lagi kesalahan istilahnya, kesalahan istilahnya ialah menunda. Sepatutnya bukan menunda tetapi menangguhkan. Istilah yang digunakan dalam mesyuarat ialah menangguhkan mesyuarat. Jika murid-murid dapat menjawab semua soalan maka enam per enam dalam genggaman. Okey Cikgu teruskan lagi dengan bahagian yang agak di, di apa? Yang agak sukar dikuasai oleh pelajar. Ha, yang tu bahagian peribahasa. Okey. Dalam peribahasa ni anak murid semua kena faham kita ada beberapa kelompok peribahasa. Yang pertama, pepatah, pepatah. Okey. Yang kedua, kata-kata hikmat. Tengok pertama ialah pepatah. Yang kedua kata-kata hikmat. Yang ketiga bidalan. Yang keempat perumpamaan. Kalau perumpamaan ni paling senang. Kalau ada perkataan bagai, umpama, bak, laksana itu ialah peribahasa jenis perumpamaan. Dan yang seterusnya ialah simpulan bahasa. Simpulan bahasa paling senang nak kenal pasti hanya dua patah perkataan. Okey. Jadi maksudnya dalam kita menghafal peribahasa-peribahasa yang panjang-panjang, jangan kita lupa bahagia bahawa ada juga soalan. Soalan, simpulan bahasa akan diajukan. Okay. ini inilah contoh soalan bahagian peribahasa yang sering diajukan. Yang pertama ialah menyatakan peribahasa. Dia bagi satu situasi, kemudian kita kena kenal pasti. Okey, kenal-kenal pasti. Apa peribahasa yang digunakan? Okey, contoh Walaupun kita berasa kasihan atas nasib malang. Ya, cikgu highlightkan perkataan malang yang menimpa Amira, tetapi dia yang menanggungnya tentulah lebih perik lagi. Dia yang tanggung lebih perik lagi. Ha, betapa berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Okey, itu contoh jawapan nah. Ya? Yang kedua, Jamal menikmati kemewahan yang disediakan oleh ibu bapanya tetapi dia tidak gembira kerana tidak dibenarkan bergaul bebas sesuka hati seperti remaja lain. Hidup mewah, hidup kaya tapi tak bebas. Okey, apa peribahasa dia? Peribahasa dia sangat mudah. Seperti burung di dalam sangkar, mata lepas badan terkurung. Kasihan dekat Jamal. Okey, seterusnya Perbelanjaan kita biarlah bersesuaian dengan pendapatan dan janganlah kita berbelanja berlebih-lebihan. Kalau kita ada duit gaji seribu, belanja ikut seribu. Kalau ada gaji sepuluh ribu, berbelanjaan ikut pendapatan sepuluh ribu. Jadi peribahasa ini sangat senang ukur baju di badan sendiri. Ini adalah contoh peribahasa yang sangat popular untuk dalam kelangan murid-murid semua. Okey, Soalan juga boleh ditanya dalam bentuk mengisi tempat kosong. Okey ya. Dia bagi situasi, dia bagi seperti dialog antara Amir dengan Sofia. Okey ya. Ramai pengguna bahasa Melayu suka. Ramai pengguna bahasa Melayu suka menggunakan bahasa rojak. Rojak tu campur-campur. Ha, semasa berkomunikasi, ialah bukan itu sahaja. Media masa pun sering mengabaikan penggunaan bahasa yang betul. Amin pula cakap Jika kita sayang akan bahasa Kita mesti menggunakan bahasa yang betul pada setiap masa dan keadaan Kerana Menggunakan bahasa Melayu yang betul pada setiap keadaan Seperti Cuba bagi clue dia. Bahasa Jiwa bangsa Bahasa jiwa bangsa dalam kategori Kata-kata hikmat Okey Sofia pula Media masa perlulah memainkan peranan yang bersungguh-sungguh... ...dalam mendaulatkan bahasa Melayu tanpa perlu berdolak-dalih. Okey? Bak kata pepatah hendak... Okey, hendak. Nak buat sesuatu, jangan bagi alasan. Hendak seribu daya, tak hendak seribu dalih. Okey, ya? jelas? Amir pula. Saya bersetuju dengan pendapat kamu. Media masa dapat menyalurkan idea dan kritikan yang lebih berkesan kerana ini susah sikit. Ha, cuba teka. Mata pena kita menulis tu kerana lebih lebih terasa berbanding kita cakap. Mata pena lebih tajam daripada mata pedang. Peperangan tu kerana boleh boleh menyebabkan pembunuhan tapi kerana penulisan kita juga boleh memberikan kesan yang mendalam. Okey. Cikgu rasa semua anak murid yang berada di rumah boleh jawab soalan ini ya. Okey, ada juga soalan berbentuk memberikan maksud peribahasa. Memberikan maksud peribahasa. Contoh, muafakat membawa berkat. Okey, ini kalau memberikan maksud peribahasa ni agak sukar sebab ada pelajar akan jawab begini Kerjasama. Boleh tak? Tak boleh. Muafakat membawa berkat beri maksud. Kerjasama dilakukan untuk, mencapa, men, untuk kerjasama yang dilakukan untuk melakukan suatu perkara. Macam tu, kena buat ayat yang lebih panjang. Jangan buat kerjasama. Tak boleh. Kita nak hafal, nak ingat, nak senang faham. Muafakat membawa berkat ingat konsep kerjasama. Kita boleh kita buat jawapan bekerjasama untuk menyelesaikan sesuatu tugasan contohnya. Okey, bagai dakwat dengan kertas. Okey, dakwat dengan kertas sama seperti kawan baik. Apa kawan baik? Ah, ha. Kawan baik apa perbahasa kawan baik? Rasa-rasa ni boleh jawab kan? Boleh kan? Seperti air dalam kolam apa maksud seperti air dalam kolam ni agak sukar ya? agak sukar jarang-jarang pelajar dapat jawab. Okey, seperti air dalam kolam ialah seseorang yang perwatakannya sangat tenang. Datanglah ribut ke, ribut tak boleh lah mesti dia lari kan kalau ribut. Datanglah ada masalah pun dia seorang yang tenang je uh, santai saja seperti air di dalam kolam. Perwatakan pegawai itu sangat tenang seperti air di dalam kolam. Okey ya. Ada juga soalan berbentuk membina ayat tapi agak jarang membina ayat. Tetapi kalau soalan tanya kita kena bersedia dengan sebarang kemungkinan. Okay, soalan yang pertama bagaimana menatang minyak yang penuh? Bila nak membina ayat, murid-murid kena faham dulu maksud peribahasa tersebut. Menatang minyak yang penuh ialah jaga anak-anak dengan penuh kasih sayang. Harus diingat bila nak membina ayat, peribahasa tersebut perlu dimasukkan dalam ayat tersebut. Contoh Amira disayangi oleh ibu bapanya bagai menatang minyak yang penuh. Buat ayat yang ringkas-ringkas tetapi jelas membawa membawa erti kasih sayang yang ditunjukkan oleh ahli keluarga terhadap anak tersebut ya. Okey, benih yang baik jatuh ke laut menjadi pulau. Apa maksud dia? Maksudnya orang tu kalau dia asal keturunan yang baik-baik, orang yang hebat-hebat pergi ke mana pun dia dapat hidup bebas dan berjaya. Okey ya. Okey, nanti anak-anak murid semua boleh boleh cuba di rumah. Okey, hati gajah sama di lap hati gajah sama di lapar, hati kuman sama dicecah. Inilah konsep perbuatan yang dilakukan sama bersama-sama. Okey, contoh kalau untung banyak sama banyak, rugi sama-sama terkesan dengan kerugian tersebut. Okey, ya? Ini ialah perkongsian yang sama adil. Okey. Itu soalan berbentuk membina ayat. Seterusnya, menyatakan peribahasa yang setara. Setara itu membawa erti sinonim atau sama maksud. Okey, nombor satu. Bagai ulat lupakan daun. Ha, apa peribahasa yang setara? Ulat lupakan daun. Hmm. Ha, cuba teka. Bagai ulat, lupakan daun Okey, jawapan dia ialah seperti kacang Ataupun bagai kacang, lupakan kulit Orang yang lupa asal-usul Okey, soalan yang kedua Biduk lalu, kiambang bertaut Biduk ialah perahu kecil, sampan kecil Bila biduk tu lalu kiambang-kiambang tadi tadi kan tak akan terbuka dan bila dia berlalu kiambang tu akan tertutup balik yang tu maksudnya perhubungan antara adik-beradik yang tak akan terputus okey jadi cari-cari bulu ayam lama-lama bercantum jua okey soalan yang ketiga bagai pinang dibelah dua ini berkaitan dengan pasangan pasangan yang sama padan Pasangan pengantin itu bagai pinang di belah dua. Peribahasa setara ialah bagai tanduk bersendi gading. Bagai cincin dengan permata. Itu adalah contoh peribahasa-peribahasa yang setara. Peribahasa setara ni bukan satu jawapan tapi ada beberapa jawapan. Okey ya? Boleh? Seandainya dapat kuasai semua soalan-soalan berkaitan peribahasa. InsyaAllah akan dapat makan enam per enam. Baik, cikgu teruskan lagi dengan slide seterusnya. Cikgu berikan gambar. Berikan gambar. Okay, ya? Lihat gambar di sini. Okay. Cuba terkenal pasti ataupun cuba teka. Cuba teka ada berapa peribahasa di dalam ini. Okay, ya? Kita teka bersama-sama ni lah. Okay. Gambar pertama. Tengok sini. Yang ni. Nampak tak gambar kucing dengan anjing? Yang ni peribahasa ni. Kucing dengan anjing peribahasa inilah bagai anjing dengan kucing. Tengok lagi sebelah sini lagi. Wah, ini pokok buluh ni. Ha, kalau ada peribahasa berkaitan dengan pokok buluh, apa agak-agaknya? Okey, sini cikgu bulatkan di sini pokok buluh. Okey, melentur buluh biarlah dari rebungnya. Tengok lagi di atas, tengok cendawan. Ini adalah cendawan. Lepas tu pula ada gambar hujan. Cendawan, hujan, cendawan, hujan. Apa peribahasa yang sesuai? Bagai cendawan tumbuh selepas hujan. Okey, tengok ni ambul perempuan ni ha, nampak hidung ni tinggi sangat. Inilah simpulan bahasa hidung tinggi. Hidung tinggi maksudnya apa? Sombong. Okey ya. Mana lagi mana lagi mana lagi? Tengok lagi. Ha, ni payung. Ah, ha, payung. Musim hujan ni kena sediakan payung. Ha, jadi sediakan payung sebelum hujan. Tengok lagi sebelah kiri cikgu, tengok lagi sebelah ni. Ada gambar kura-kura. Nampak -kura. tak gambar kura-kura? Kura-kura dalam perahu. Kura-kura dalam perahu. Pura-pura tak tahu. Ha. Belakang, belakang lagi sikit lagi. Ni ada gambar ombak pula. Kalau takut di lambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. Kalau takut menanggung risiko, jangan buat. Itu contoh peribahasa bergambar dalam skrin yang cikgu berikan hari ini. Okey uh, cuba buat banyak lagi latihan insya-Allah akan senang akan dipermudahkan urusan untuk menjawab dalam bahagian soalan tata bahasa. Baik. Kalau faham bahagian tata bahasa, cikgu nak beralih ke bahagian seterusnya, bahagian novel. Okey, murid-murid semua dah minat novel, dah kuasai novel dengan sebaiknya. Cikgu juga akan memperincikan bahagian novel dengan lebih lanjut. Okey. Okey, lihat di skrin kita. Ini adalah novel yang kita kaji di tingkatan 4 dan di tingkatan 5. Okey. Ini novel ini untuk zon utara lah, eh, untuk zon utara. Okey, cikgu harap aa, dalam tempoh PKP ini, murid-murid bolehlah mengkhatam buku ataupun novel jendela Mengharap jalan dan novel songkit berbenang emas dengan baik. Okey ya. Bagaimana dengan pemarkahan dalam bahagian novel? Kita teruskan lagi cikgu akan mulakan dengan bahagian yang pertama Bila kuasai novel, kuasai jalan cerita Jalan cerita berkaitan dengan sinopsis Sinopsis tu adalah jalan cerita Kalau nak ingat sinopsis, ingat plot okay? Sinopsis ingat formula dia adalah 4P1K Apa itu 4P1K? Ah, mesti dah belajar okay, 4P1K, cikgu akan ulas nanti selepas ini Okey apa pula aspek-aspek yang perlu kita kuasai dalam novel? Okay, ya? Seterusnya, kita lihat. Aspek-aspek kajian dalam novel. Yang pertama yang perlu kuasai ialah bahagian plot. Plot ialah jalan cerita ataupun sinopsis. Yang seterusnya, watak. Cuba tengok pula ni, watak. Watak ialah pelaku orang yang terlibat dalam novel tersebut. Seterusnya, bila ada watak, mesti ada persoalan. Persoalan ialah isi-isi sampingan yang cuba diketengahkan dalam novel tersebut. Dan seterusnya ialah tentang tema. Tema ialah isi utama yang cuba diketengahkan oleh pengarang. Kalau persoalan ada banyak, persoalan. Tapi kalau ada tema hanya ada satu tema untuk setiap novel. Dan seterusnya kita kaji juga tentang pengajaran. Kita juga mengkaji tentang nilai murni. Kalau nilai sahaja, nilai itu dipecahkan kepada beberapa. Nilai murni, nilai kemasyarakatan, okay? nilai kemanusiaan, semua itu berkaitan dengan aspek nilai. Dan seterusnya ialah peristiwa. Bila sebut peristiwa, murid-murid kena faham peristiwa itu ialah cerita yang berlaku. Okay, ya? Dan juga membabitkan latar. Latar ada berapa? Ada tiga. Latar, tempat. Tempat lokasi berlaku. Latar kedua, latar masyarakat masyarakat ataupun orang yang terlibat dalam cerita tu macam mana. Yang ketiga adalah latar masa. Pagi, petang, siang dan malam. Itu contoh adalah inilah antara aspek-aspek kajian yang kita kaji dalam bahagian novel. Okey boleh ya? Tadi cikgu sebutkan tadi. Anak-anak murid sekalian. Tengok tadi cikgu sebut 4P1K. Sekarang cikgu nak huraikan di sini. 4P1K bahagian yang pertama ialah P yang pertama ialah permulaan. Permulaan maksudnya pengarah memperkenalkan nama watak, siapa yang berlaku, di mana. Okey, perkembangan cerita tu di, dikembangkan dengan perkembangan watak-watak yang seterusnya. Okey, perumitan ialah konflik-konflik yang berlaku dalam cerita. Kemudian climax, climax tu ialah puncak. Tengok lokasi, lokasi climax itu sendiri berada di puncak atau kita panggil sebagai tengah cerita. Kalau tengok dalam filem-filem ataupun dalam novel-novel puncak tu ialah benda yang paling suspen. Wih, hey, hero tu mati ke tak? Hero tu mati ke tak? Itu ialah unsur climax. Kita tertanya-tanya apa yang berlaku kesudahan dia. Okey. Dan novel akan berada di bahagian peleraian. Tengok sini, bahagian peleraian peleraian ialah ending. Dalam bahasa Inggeris ending itu dah nak tamat. Apa yang berlaku dalam bahagian peleraian? Okey, ini formula dia ialah 4P1K. Kalau soalan tanya sinopsis, mesti sebut empat perkara sekurang-kurangnya. Kalau soalan tanya sinopsis, okey. Sinopsis novel ini bermula dalam bahagian permulaan apa? Pada bahagian perkembangan pula, pada bahagian perumitan kena sebut perkara itu. Okay, ya, kalau tak sebut hanya memberi sinopsis secara keseluruhan macam buat sinopsis buku nilam, uh, maka isi kosong bahasa satu Okey. Boleh setakat ni? Jelas? Okey, bagus. Okey. Seterusnya cikgu nak pergi perincikan cara menjawab satu persatu. Sebelum tu cikgu nak tunjukkanlah ini uh, gambar sebuah rumah ya? rumah kampung. Okey, mana satu jendela? Mana satu jendela? Ah, Murid-murid zaman moden ni tak tahu jendela sebab mereka tengah di apartmen, rumah pangsa puri, kondominium, mahu oh, tak pernah tengok jendela. Okay, inilah jendela. Jendela menghadap jalan. Rumah ni juga lokasi depan ni adalah jalan. So, jadi maksudnya jendela menghadap jalan novel tingkatan empat. Jendela menghadap jalan bila siapa yang baca cerita ni suruh otomatik ingat Oh, misalkan tentang siapa? Watak utamanya Lily. Okey, ya. Eh? Okey, seterusnya. Kalau kita sebut watak Lily tadi, kita secara otomatik, kita ingatlah. Ini yang pakai tudung ni, cikgu andaikan ini watak utama. Watak Lily. Aa, kawan baik Lily. Okey. Daniel. Yang tolong Daniel. Yang tolong Lily semasa dia diculik. Kawan baik seterusnya ialah Gita. Ah, Nampak? Ini adalah contoh-contoh nak ingatkan kembali anak-anak murid cikgu yang sedang berada di rumah tu tentang watak-watak penting dalam novel. Dalam novel Songkit Berbenang Emas pula, watak utama dalam cerita ini ialah watak Dahlia. Okey. Lihat watak Dahlia, cikgu andaikan Dahlia ni seorang gadis yang sangat comel, cantik sehingga dia digilai oleh dua lelaki. Siapa lelaki yang suka pada Dahlia? Azhari tak cukup dengan Azhari, Najib juga suka pada Dahlia. Okey ya, ini adalah uh, dua watak penting yang harus diingat bagi kedua-dua novel untuk novel jendela menghadap jalan. Watak utamanya Lily dengan ejaan L I L I. Dan bagi novel sirkit berbenda emas watak utamanya ialah Dahlia seperti ejaan D A H L I A. Kenapa cikgu tekankan bahagian ejaan nama ni sebab kalau salah mengeja nama watak maka silaplah kita menghuraikan. Okey, cikgu teruskan lagi dengan pemarkahan dalam novel. Okey, ini adalah bentuk pemarkahan dalam novel. Okay. Novel kita diberi, dibahagikan pada dua soalan. Soalan pertama, tujuh markah. Ini soalan pertama, tujuh markah. Isi empat markah, bahasa tiga markah. Calon perlu mengemukakan dua isi saja. Tapi kalau nak bagi isi, tak yakin dengan dua isi. Nak bagi tiga isi ataupun tiga jawapan, tidak ada masalah. Okay. Soalan yang seterusnya, soalan empat B adalah soalan lapan markah. Soalan lapan markah, soalan empat B ialah soalan bentuk perbandingan. Perbandingan antara dua buah novel yang dikaji. Okey. Jadi perbandingan novel tingkatan empat dengan novel tingkatan lima dengan isinya enam markah dan jumlah markah bahasa dua markah keseluruhan lapan markah. Okey, untuk kes ini minimum satu isi perbandingan sahaja. Ada juga pelajar yang memberikan isi lebih tidak ada masalah. Okey ya. Okey, sekarang ni okey. Andaikan inilah soalan yang diberikan. Inilah contoh soalan yang diberikan. Berdasarkan sebuah novel yang anda kaji. Sebuah novel kemalakan benda-benda penting sebuah novel yang anda kaji bincangkan persoalan kasih sayang yang diamalkan oleh watak-watak yang terlibat okey ya mula sekali tugas kita kita dah faham soalan ni kehendak soalan memerlukan pelajar memberikan persoalan kasih sayang pertama sekali kena berikan pendahuluan Novel yang saya kaji di tingkatan 5 ialah Songkit Berbenang Emas. Katakanlah cikgu memilih novel Songkit Berbenang Emas. Untuk soalan 4A, murid-murid telah maklum kita boleh menjawab sama ada novel tingkatan 4 atau novel tingkatan 5. Sebagai contoh, cikgu bagi contoh hari ini novel tingkatan 5. Novel yang saya kaji di tingkatan lima ialah Sungkit Bunda Emas, karya Khairuddin Aib. Terdapat persoalan kasih sayang yang dapat diamalkan oleh watak-watak yang terlibat dalam novel berkenaan. Ini adalah bahagian pendahuluan. Dalam bahagian pendahuluan menyatakan nama novel. Menyatakan novel yang dipilih beserta hala tujuh soalan. Kehendak soalan itu apa? Okay. Seterusnya, kita beralih kepada bahagian uh, isi. Okay. Ini adalah persoalan. Persoalan kasih sayang yang pertama ialah kasih sayang seorang bapa terhadap anak-anak dan isterinya yang cikgu highlightkan ini ialah soalan aspek pernyataan persoalan kasih sayang okey seandainya pelajar memberikan persoalan tengok contoh di bawah tengok kotak di bawah persoalan yang diperincikan ayat pernyataan persoalan mesti umum jangan masukkan nama watak. Andai kata ayat persoalan kasih sayang ini betul, pelajar layak untuk satu markah. Satu markah. Dan akan dipertimbangkan untuk uh, jawapan yang seterusnya. Lepas tu lepas bagi ayat P, ayat pernyataan barulah dihuraikan dalam bentuk contoh peristiwa. Hal ini digambarkan pada watak embung. Cikgu pilih watak embung. Dia tak cakap pun watak utama. Dia kata watak-watak yang berkenaan. Boleh pilih mana-mana watak. Cikgu pilih watak embong yang merupakan bapa kepada enam orang anak dan suami kepada Saleha. Embong amat menyayangi isteri, isteri tercinta iaitu Saleha yang mengalami gangguan emosi dan tekanan perasaan. Huraikan. Okay. Pada awalnya dia enggan menghantar Saleha ke hospital namun selepas dipujuk oleh jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung dia merelakan demi kasih sayang terhadap isteri tercinta. Embung juga amat kasih kepada anak-anaknya, terutamanya anggerik. Inilah anak bongsu, embung, anggerik yang masih kecil dan sanggup berusaha payah demi memperoleh sesuap nasi. Ha, oh, inilah persoalan kasih sayang seorang bapa terhadap anak dan juga isteri dia. Okey, inilah huraian. Konsep dalam bahagian, dalam bahagian part A, P dan H. P dan H. P ialah ayat pernyataan, H ialah ayat huraian ataupun contoh peristiwa. Okey, jelas? Ini baru satu perenggan. Perenggan seterusnya. Persoalan kasih sayang yang kedua ialah kasih sayang seorang cucu terhadap neneknya. P, ayat P, ayat pernyataan peristiwa. Ayat pernyataan persoalan. P, cikgu labelkan P. Kemudian kita huraikan. Hal ini digambarkan melalui watak dahlia. Ini watak utama yang menyayangi Nek Kiah itu neneknya. Walaupun neneknya bersifat antagonis, tapi itu antagonis. Antagonis itu jahat atau jahat. Seperti sentiasa memarahi mereka dan engkau menghulurkan bantuan. Namun Dahlia masih sayang akan Nek Kiah. Buktinya apabila beberapa hari Nek Kiah tidak menjenguk mereka, Dahlia pergi ke rumah neneknya. Kenapa nenek tak datang ni? Ah, jadi Dahlia pergi tengok nenek dia. Rupa-rupanya neneknya sakit dan dia dibawa ke hospital untuk mendapatkan rawatan lanjut. Dahlia ajak Azhari bawa nenek dia pergi ke hospital dan nenek dirawat di sana. Dahlia dan keluarganya bergila-gila menjaga Nek di hospital dan menjaganya di rumah sehingga benar-benar sembuh. Ini lah Okay. Tapi anak-anak murid sekalian jangan susah hati. Tengok jawapan yang cikgu berikan tu agak panjang. Tak perlu terlalu panjang. Okey, yang pasti contoh huraian tu jelas dah cukup. Tak perlu terlalu panjang, tak boleh terlalu pendek. Okey ya. Dah cukup pendahuluan isi satu, isi dua, isi empat, bahasa tiga. Ingat, tak perlu menulis kesimpulan. Okey, kenapa tak boleh tulis kesimpulan cikgu? Sebab kalau tulis kesimpulan pun tidak ada markah tambahan. Okey, jelas tak ini? Ini adalah bentuk soalan empat E 4A. Cuma berikan dua contoh soalan 4A sebab soalan 4A ni mudah dia jawab. Okey. Kita teruskan lagi. Andai kata soalan 4A Berbentuk seperti ini Cikgu ringkaskan soalan Bincangkan beberapa keistimewaan Watak utama Tadi soalan yang pertama tadi dia nak Watak-watak watak yang terlibat Boleh bagi watak utama, boleh bagi watak sampingan Tidak ada masalah Asalkan aspek dia adalah aspek persoalan Kesayangan itu tepat Tetapi dalam kes ni dia nak watak utama Ini penting Kalau watak utama silap, maka silap Kesian ya Okey, tengok di sini Mula-mula sekali kita kena berikan pendahuluan Novel yang saya kaji di tingkatan lima Ialah Songkit Berbunak Emas Karya Khairuddin Aib Terdapat beberapa kismaan watak utama Dalam novel ini Ini ialah ayat pendahuluan Dan menyatakan nama novel Dan juga hala tujuh soalan Okey, seterusnya Okey, tengok isi ataupun jawapan seterusnya. Watak utama dalam novel Songkit Berbenang Emas ialah Dahlia. Cikgu juga memilih watak novel 35, watak utama ialah Dahlia. Okey, cikgu asingkan watak supaya nak kenapa pasti itu watak utama. Kismian okay, watak utama ialah seorang yang gigih. Okey, sebagaimana so yang diterangkan oleh penceramah sebelum ini, kalau nak menjawab soalan perwatakan, kata kunci wajib dia mesti ada perkataan seorang yang seorang yang okey seorang yang gigih ni layak bagi pernyataan. Benda apa bu apa bukti dah liat gigih. Dah liat gigih belajar dalam apa-apa jua situasi demi mencapai hasratnya untuk bergelar mahasiswi. Tengok bila kita guna perkataan dia gigih maka dalam huraian tu mesti sebut gigih. Okey, Dahlia juga gigih mengulang kaji walaupun ketika menjaga adiknya Anggrek yang demam panas. Okey, kalau macam ni pun dah dapat makan dah. Okey. Begitu juga sewaktu Kampung Parit Haji Rais dilanda banjir, Dahlia gigih mengulang kaji di balai raya. Kegigihannya membuahkan hasil apabila Dahlia mendapat tawaran belajar di Jepun. Itulah ayat huraian. Okey ya. Cikgu berikan beberapa contoh peristiwa yang menunjukkan kegigihan tetapi kalau murid memberikan dua peristiwa pun dah cukup. Okey ya, dah cukup. Okey jelas? Ini baru satu jawapan. Jawapan yang selanjutnya. Okey, masih menggunakan konsep P dan H. Tengok P dan H. Penyataan dan huraian. Okey, selain itu, perwatakannya ialah seorang yang tabah. Seorang yang tabah. Okey ya, seorang yang tabah. Kata kunci wajib dia seorang yang tabah. P. Dahlia tabah, kita ulang balik tabah menghadapi tuduhan Atun. Apa itu tuduhan? Sindiran, makian, hinaan. Ah oh, itu maksudnya tuduhan. Atun, siapa tu Atun? Atun tu ialah jiran dia yang jahat. Ah, ha. yang menduduhnya sebagai pembunuh Said. Kerana Nek Keh juga yang memaksa Dahlia menjual tanah membuktikan dia seorang yang tabah nenek dia pujuk dia suruh jual tanah tapi dia dia tenangkan diri walaupun pada waktu itu kedua-dua ibu bapa yang tidak berada di rumah ketabahannya teruji lagi apabila rumah mereka dilanda banjir walaupun pada ketika itu STPM bakal tiba STPM tu dah ke hujung garisan tu dah nak sampai dah mereka diuji lagi dengan rumah mereka yang hampir roboh uh, terpaksa berlindung di balai raya. Begitulah tabahnya watak dah lihat tadi. Okey ya. Isi empat, bahasa tiga, tujuh markah. Harap murid-murid semua jelas. Okey, boleh ya? Sekarang, cikgu nak beralih kepada soalan 4B. 4B ni penting. Soalan ni soalan perbandingan. Paling banyak markah. 8 markah. Okey, tengok soalan ya. Berdasarkan dua bahan novel yang anda kaji, bincangkan satu contoh peristiwa yang boleh dijadikan pengajaran. Satu contoh peristiwa dan peristiwa itu dapat dijadikan pengajaran. Kalau dua contoh tadi, cikgu berikan contoh soalan berbentuk pernyataan umum. Cikgu nak bagi contoh kedua berbentuk peristiwa. Nak memberi panduan kepada murid-murid bagaimana nak jawab soalan bentuk pernyataan umum bentuk peristiwa. Ada beza, ada beza. Okey. Kalau lapan markah automatik, ingat anak-anak murid sekalian kena bagi berdasarkan dua buah novel. Bila berdasarkan buah dua buah novel, pendahuluan dia ada perbezaan sedikit. Okey, kita lihat di sini ya. Kita kena terangkan kedua-dua buah novel dalam bahagian pendahuluan. Ini bagi cikgu bagi contoh yang panjang. Kalau ringkas pun boleh, tidak ada masalah. Novel yang saya kaji di tingkatan empat ialah Jendela Menghadap Jalan, karya Ruhaimi Mat Darin. Manakala novel Songkit Berbenar Emas, karya Hairudin Aib di tingkatan lima. Kedua-dua bahagian ini, semua ini cikgu berikan, cikgu gabungkan kedua-dua buah novel. Terdapat peristiwa yang boleh diteladani daripada kedua-dua buah novel. Okey ya. Jadi maksudnya dalam soalan bahagian kedua kita nak menerangkan hala tujuh soalan. Hala tujuh soalan kita nak cerita tentang peristiwa tapi peristiwa itu dapat dijadikan teladan pula. Okey macam mana nak jawab tu ya? Okey. Peringan isi pertama kita pilih novel pertama. Peristiwa yang boleh diteladani dalam novel Jendela Menghadap Jalan kita pilih satu novel dulu. Ialah peristiwa penculikan yang telah dilakukan terhadap Lily li, P. Okey. Apa bezanya dalam bahagian soalan berbentuk peristiwa, calon boleh meletakkan nama watak secara langsung dalam ayat peristiwa. Itu beza dia. Kalau soalan yang pertama tadi, soalan aspek pernyataan, mesti umum tak boleh ada nama watak. Tetapi dalam kes ni murid-murid boleh meletakkan nama watak sebab soalan ditanya berbentuk peristiwa. Okey, kemudian kita huraikan. Contohnya, semasa Lily baru baru pulang dari pekan, tiba-tiba tangan kirinya dipulas. Huraikan. Huraikan bagaimana kejadian culik itu berlaku. Lehernya diacukan pisau oleh anak Cik Jai itu Rafiq. Milo juga telah dicekik sehingga pingsan dan dikurung di sebuah pondok buruk berlantaikan buluh di hujung kampung. Tengok contoh cikgu berikan. Pondok buluh. Eh, pondok buluh pula. Pondok buruk. Cikgu bagi contoh. Cikgu huraikan lebih dalam. Pondok buruk berlantaikan buluh. Nak terangkan yang cikgu benar-benar membaca novel. Okey. Muncullah Daniel menyelamatkan Lili. Inilah Hish, huraian. Okey, hal ini memberikan teladan bahawa kita perlulah tolong menolong. Ini ayat yang paling penting sebab ayat yang ketiga ni sebagai ayat sebab sebab apa boleh diteladani? Sebab sebab apa boleh jadikan pengajaran? Sebab kita perlulah tolong menolong antara satu sama lain tanpa mengira bangsa. Okey, bagaimana pemakaian dia? P tik. Cikgu, cikgu guna ni pula warna merah pula. Ha? cikgu tak nampak warna merah pula. Okey, dia nampak nampak warna merah. Mana warna merah? Okey, cikgu pilih. P. Ha, cikgu tik di sini. P lah penyuluan. Eh, P lah penyataan. Satu markah. His. Huraian satu markah. S. Sebab apa dijadikan pengajaran? Satu lagi markah. Jadi calon akan dapat tiga markah. Ha, nampak jelas tak? Jelas ha? Ini baru satu novel. Kita teruskan lagi dengan peringkat seterusnya. Okey. Ha ini ya. Peristiwa yang boleh diteladani dalam novel Songkit Berbenah Emas. Tadi kita sebut novel Jendela. Peringkat yang seterusnya kita nak cerita lagi dalam novel Songkit Berbenah Emas pula ialah peristiwa ketabahan embung menghadapi pelbagai dugaan dalam kehidupannya. Ini ialah P. P ya. P satu markah. Okey. Contohnya embun miskin. Dia sebutkan tentang ketabahan. Okey. Tabah walaupun mempunyai isteri yang mengalami tekanan perasaan. Orang kata isteri dia gila, isteri dia gila tapi dia tabah, relax, tenang, ya kan? Dan terpaksa berhadapan dengan masalah yang ditimbulkan oleh Abu Bakar. Siapa Abu Bakar? Abu Bakar tu ialah anak lelaki dia. Dahlah satu je anak lelaki. Tapi anak lelaki ada masalah pula. Dia tetap Tabah. Okey. Dia juga diuji dengan insiden di patuk ular. Kena patuk ular pula. Di tapak rumah dan tapak rumah mereka yang akan dijual. Kena patuk ular, kena bertarung dengan ular sawah. Orang miskin, sering dihina, kena ha? Nek kiah dan seman tak suka pada embung. Inilah soalat, inilah huraian. Okey, satu lagi markah. Okey, hal ini menunjukkan kita perlulah tabah menghadapi pelbagai dugaan S. Okey, markah ketiga. Satu peringgan bersamaan dengan tiga markah. Oh, jelas? P dalam konsep soalan 4B, konsep dia P, H dan S. Okey, harap-harap semua murid yang mengikuti program kita hari ini jelas. Okey ya. Ini adalah beberapa peringatan dalam menjawab novel mesti ada tajuk novel mesti ada nama penulis mesti ada pernyataan umum okey wajib calon wajib faham pernyataan umum ke pernyataan contoh peristiwa ke okey Mesti ada contoh peristiwa yang menggambarkan penguasaan calon terhadap novel. Maksudnya calon tu membaca novel bukan dia hanya membaca sinopsis. Okey barulah dia dapat menguraikan dengan jelas. Okey. Mesti dalam bentuk perenggan, mesti dalam bentuk esei, jangan terlalu panjang, jangan terlalu pendek. Itulah beberapa peringatan sebelum kita menjawab novel. Okey, jelas semua. Ha, semua dah? Terer dah pandai novel. Okey ya. Cikgu nak tinggalkan anak-anak murid dengan satu teknik bercerita. Tapi cerita cikgu lain sikit. Dalam bentuk lagu. Boleh semua? Ah, anak-anak murid semua nak dengar cikgu benda ni. Kalau nak, tepuk tangan dulu. Okey. Oh, cikgu dengar tepukan gemuruh. Okey ya. Ini lagu ini lagu novel Lily. Ini lagu novel Lily ya. Tapi kalau cikgu ni menyumbangkan suara cikgu minta maaf ah. Ha? Okey, <coughs> semua bersedia? Tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas. Cikgu kena tenang je. Wah. <coughs> Suatu hari Lili pulang ke kampung untuk menjenguk datuk nenek. Setelah tujuh bulan tidak bersuah Terubat rindu yang membara Dijemput Bang Rashid di Pekan Sentosa Aduhai Datuk ku seorang Kita dikenali bertambah mesra Daniel pun turut bersahabat Ting ting tang ting tara ting tada, ting tada, ting tang ting tada, Ting tada, ting tang ting tara ting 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 tang ting Siapakah Rafiq dan juga Haziq Sering mencuri harta penduduk kampung Ayahnya semak juga bermasalah Cik Jala juga yang menjadi mangsa Chan Mali Chan Chan Mali Chan Chan Mali Chan Ketipang payu Kekalkan surau atau masjid dibina itu masalah yang utama masalah sosial Rafiq Haziq dan Seman turut menghantui mereka Di Kak Mima masalah Cik jah. Masjid Baharu pun dicadang dan yang projek pisangnya, Lili bahagia cuti di kampung Ting ting tang ting, tara ting ting ting, ting tang ting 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 tang ting, tara ting ting ting, ting tang ting Semangat tengkap masalah sugi selesai Ubat tradisional Mula mendapat tempat Lili dan gitar contoh lagu ni konsep didik, didik hibur sambil cikgu nyanyi tapi ada info tak ada di sini ada info damel ada info gitar sambil nyanyi-nyanyi sambil ingat cerita okey boleh boleh dah puas hati tentang lagu lili ah lagu lili kita ada lagu kedua teng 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 kalau kita beramai-ramai murid-murid ada depan cikgu, mesti ramai yang boleh sambut dekat cikgu. Ting-ting tadi tu kan dengan can-can tu. Okey, ha? Baik, lagu kedua. Cik, lagu kedua pula. Boleh, ha? Masih setia dengan suara cikgu? <tuh> Okey. Okey, lagu kedua. Dipetik dengan satu lagu popular lah sekarang. Teng-tereng, lagu kedua pula. <tuh> Okey, ready? Siapa yang boleh uh, boleh boleh ikut cikgu boleh ikut di rumah. Ha? Baik hebat cantik berseri sangat tabah berani dan tanggungjawab Udahlah oh, anak embung dan juga saleha sungguh ikhlas sari mencintamu Hingga sanggup bantu keluargamu Bila masalah datang menimpa Tak jemu membantu Dahlia murid kata enam yang bakal periksa dirundung masalah bila ibunya gila keluar asrama demi adik-adik yang masih bersekolah dah ya turut teruji dengan jirannya atun yang menuduh dirinya sebagai pembunuh kerana Said gagal diselamatkan bila dirinya lemas. Jujurnya tak hilim membantumu, memberi hutang, lancarkan belanjamu. Tabahnya kau menghadap nenekmu yang sering menghina. Dahnya giginya belajar walau dilanda banjir senti sehingga dilihat cegu daim yang prihatin lantas diberi peluang untuk melanjutkan pelajaran ke universiti. Dahlia akhirnya bertunang dengan Asari namun terpaksa berpisah demi ilmu berkat ketabahan dirinya kini mengecap kebahagiaan Dahlia sungguh baik aturan hidupmu itu

Habis lagu cikgu kedua. Okey ya. Harap-harap anak-anak murid yang di luar sana tak jemu mendengar lagu ni improvisasi cikgu, didik hibur cikgu bersama-sama pelajar ketika membelajar novel. Maksudnya ini satu kaedah didik hibur supaya pelajar rasa berminat untuk untuk membaca novel ini. Okey, baik ya. Lagu pun dah dengar, ini pula yang terakhir sekali cikgu nak terangkan, cikgu nak beri sikit sikit saja fokus fokus soalan uh, ataupun fokus yang kita perlu berikan penumpuan dalam bahagian novel untuk SPM 2020 ataupun SPM yang akan kamu duduki tahun hadapan okey antara soalan-soalan panas yang perlu yang boleh anak-anak uh, murid kuasai di rumah ataupun boleh kaji di rumah yang pertama ialah soalan berbentuk konflik konflik dan cara watak menangani konflik tersebut okey konflik Soalan bentuk pengajaran, tema dia kena, kena, kena pasti tema novel tu apa, kena hafal Tema, peristiwa menarik dan alasan kenapa menarik Peristiwa menarik ini ada banyak, peristiwa yang menyentuh hati Peristiwa yang menyayat hati Semua itulah benda-benda yang perlu kita drill dari sekarang ha? Nilai kasih sayang, peristiwa yang menunjukkan unsur suspense Suspense ialah pembaca tertanya-tanya Itu adalah antara fokus utama yang perlu, perlu diberikan tumpuan yang lebih oleh murid-murid sepanjang tempoh bercuti di rumah masing-masing. Okey. Ini adalah penjelasan cikgu tentang bahagian novel. Cikgu harap semua murid yang menonton ataupun melihat program ini dapat manfaat daripadanya. Demikian sahaja program teknik menjawab Bahasa Melayu SPM Kertas 2 yang disampaikan oleh Cikgu Rus dan Cikgu Ruzi, Cikgu R dan R, Cikgu R dan R. Harapan saya agar program ini dapat memberikan dapat memberi manfaat kepada pelajar-pelajar yang sedang berada di rumah. Apa pula harapan Cikgu Rus? Okey, um, saya berharap pelajar-pelajar yang melihat rekaman ini. Dapat menggunakan apa yang telah diberi oleh kami berdua ni sebagai ulang kaji Ataupun dapat menambahkan lagi apa yang kamu tidak tahu Dan kerana rajinlah kamu ni video yang akan ditayangkan nanti Supaya kamu lebih mantap dalam menjawab BM Kertas 2 dan sebelum tu cikgu nak memohon maaf lah sekiranya sepanjang cikgu beri teknik menjawab tadi terdapat kelemahan-kelemahan tu semuanya dari cikgu. Jadi cikgu minta maaf banyak-banyak. Okey. Baik, sebagai cikgu bahasa Melayu kita akhiri majlis dengan serangkap pantun. Dua rangkap pantun eh cikgu Rus. Okey. Ayam merintik di pinggir hutan nampak dari tepi telaga. Maklumat yang baik jadikan teladan ilmu pengetahuan diingat juga Bila memandang ke muka laut nampak sampan mudik ke hulu Teknik diperolehi mulut menyebut ilmu dan kemahiran ingat selalu Sekian sekian terima kasih, terima kasih. Bye, bye jumpa lagi